السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله من ناع على من يشاء من عباده بطلب العلم الشرعي وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وصلى الله وسلم على القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين وعلى آله وصحبه الذين تعلموا العلم في كبر سنهم حرصا لطلبه ونيلا لفضله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاه والسلام يا إخواني وأخواتي في الله رحمني ورحمكم الله جميعا ويوفقني إياكم يحب ويرضى أما بعد Jadi pertama sekali dan selamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Allah SWT berikan kita peluang untuk kita berada dalam majlis ilmu. Yang mana Nabi SAW ada sebut dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim menurusi Abu Hurairah radhiyallahu an. Ma Majlisan qaumun majlisan yadhkurunallah. Tidaklah mana-mana kelompok mereka itu duduk di dalam majlis mereka mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebagian riwayat disebutkan fi baitin min buyutillah salah satu daripada rumah Allah Subhanahu wa taala mereka menyati Allah Subhanahu wa taala Nabi SAW janjikan empat ganjaran untuk mereka ni yang pertama sekali nazalat alaihim sakinah Allah Subhanahu wa taala akan turunkan kepada mereka ni ketenangan yang inilah kita semua nakkan dan damba kan kan orang mencari ketenangan dengan pelbagai cara dengan harta dan sebagainya tapi Nabi SAW alaihi wasallam bagi tahu Antara cara untuk kita dapatkan ketenangan ialah dengan kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Ar-Ra'd, al "Ala bizikrillah tatmainnul al qulub." Ketahuilah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala dia akan menenangkan hati. Jadi ini ganjaran yang pertama. "Illa nazalat alaihimus sakinah" yang kedua waqashathumur rahmah. Rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala akan menaungi mereka, akan meliputi mereka. Allah Subhanahu wa taala sayang kepada kita, maka semua urusan kita akan dimudahkan dan dalam hadis kursi Allah Taala sebut apabila Allah Taala uh, apabila Allah Taala cintakan seorang Allah Taala akan announce dekat Jibril kan dia Jibril inni, inni uhibbu fulanan fa ahibbah aku cintakan seorang fulan maka cintalah dia maka Jibril akan announce dekat malaikat-malaikat lain sehingga so, Allah Taala cintakan fulan maka cintakanlah dia dan disebutkan juga apabila Allah Taala cinta Allah Taala akan jadi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi aku akan jadi telinga aku akan jadi tangan maksudnya semua perbuatan dia akan diberi taufik oleh Allah Subhanahu itu yang kedua yang pertama sekali Allah akan ketenangan akan diberikan kepada dia yang kedua kasih sayang Allah Subhanahu wa taala hafathumul malaikah malaikat akan menaungi mereka wa dhakarahum Allahu fi man indah dan Allah Subhanahu akan sebut nama-nama orang yang berada dalam majlis itu di sisi di kalangan penduduk langit jadi moga-moga Allah SWT golongkan kita dalam golongan-golongan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Jadi uh, tanpa buang saya kira kita punya ahli panel kedua-duanya pun dah makruf kan. Jadi kita teruskanlah. Saya saya pun dimaklumkan Ustaz Salman ada surprise tajuk untuk hari ni kan. Saya pun tak tahu apa dia. Mungkin tajuk-tajuk yang panas buat. Ha, saya tak tahulah. سيدنا صلاح كان سلمان فليتفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad Kama salli ta'ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid Wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad Kama barak ta'ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid Amma ba'd uh, Alhamdulillah ya dengan izin dan juga limpah kurnia Allah Subhanahu Wa Taala kita diberikan kesempatan untuk bertemu dalam majlis ilmu pada hari ini terima kasih kepada tuan rumah tuan Haji Razif panel rakan panel Dr. Rozaimi moderator Ustaz Syahmi, tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat yang sudi hadir pada pada perjumpaan perjumpaan kita pada hari ini Uh, saya pun tak tak plan nak berbicara panjang Sebab saya difahamkan Tuan-tuan uh, ada kuliah yang Bersambung dengan Dr. Rozaimi tentang hadis Jadi saya mungkin, tak, saya pun tak tahu nak kongsi apa, -apa, -apa. sebenarnya Masa dia tanya tu bukan Bukan tajuk surprise, tajuk pun tak ada uh, Bukan kata tajuk surprise, tajuk surprise tu kira hebat sangat dah tapi tajuk pun tak ada, saya pun tak tahu nak cerita apa uh, Dan tiba-tiba dia suruh saya cakap sejam pula Sejam ni bukan main-main lah, -main, lama sejam Lama kan. Sejam bukan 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 mudah untuk nak nak cakap benda yang kita pun tak ada tajuk. Tak tahu saya pun tak tahu nak cerita apa. Nanti kalau mungkin a uh, santai-santailah untuk sesi pertama saya ni saya santai cerita kepada tuan-tuan dan puan-puan. Uh, kita Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita sebagai manusia ni. Kita ada selain daripada kita beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai matlamat utama Allah ciptakan kita kan. Uh, ini khalaqtu fil ardi khalifah Aku ciptakan di atas Muka bumi ini khalifah Artinya Salah satu daripada uh, Salah satu di antara uh, Salah satu di antara Apa orang kata uh, Tujuan kita diciptakan Adalah untuk menjadi khalifah Pentadbir Menguruskan muka bumi Itu satulah Collectively Manusia ada tanggungjawab Untuk mengaturkan Dan menguruskan muka bumi Satu yang kedua, kita juga diciptakan untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku menciptakan manusia dan juga jin untuk mereka beribadat kepada aku. Apa beza kita dengan haiwan dan binatang? binatang dia hanya ikut nature. Dia ikut nature dia. Walaupun mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, semua binatang umamun amsalukum seperti kamu umat juga mereka berzikir kepada Allah kamu je tak tahu mereka zikir tapi dia menjalankan fungsinya sebagai satu lumrah kepada dia. Dia tak boleh keluar daripada fungsi dia, tak boleh keluar. Tak ada pilihan. Dia kena buat itu sahaja. Yang specialnya tentang manusia dan juga jin, Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita, Allah beri kepada kita kekuatan untuk buat pilihan. Kita ada pilihan. Kita ada pilihan kita sendiri dan kita ada nafsu dan kita buat pilihan dan kita diberikan tanggungjawab. Maka nilai kita apabila menyembah Allah Subhanahu Wa Taala tak sama dengan nilai makhluk-makhluk lain yang menjalankan fungsinya sebagai makhluk. Kita tak sama dengan harimau. Harimau yang itulah fungsi dia. Dia kerja, dia cari binatang, dia makan. Itu yang kerja dia, fungsi dia. Tapi kita sebagai manusia apabila Allah takdirkan kita ciptakan kita dan juga jin sama juga untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, artinya ada benda yang halal ada benda yang haram. Kita kena raikan yang halal dan juga yang haram Ayam tu tak boleh curi Mestilah ayam tu Kalau ada orang bela ayam tu elok-elok Kita kena beli ayam tu elok-elok Tak boleh curi Kalau kita curi ayam tu haram Kita kena beli Ataupun kita kena cari di tempat ayam liar Yang bukan pemilikan siapa-siapa Satu nak cari ayam dah susah Dah dapat ayam tu Kita tak boleh suka hati kita kepak kepala ayam tu nak makan Kita kena sembelih pula ayam tu Dah dapat dah, dapat dengan cara yang halal Kena sembelih pula ayam tu Sembelih ayam tu Lepas dah sembelih, tak boleh makan Padahal kita bukan macam benda binatang Binatang dia boleh makan bahan mentah Kita makan bahan benda mentah, kita mati, kita sakit Kita kena masak pula ayam tu Bila dah masak, baru kita boleh makan Itu fungsi kita sebagai manusia Binatang tak buat macam tu kan binatang tak ada banyak ulang sawah dia nak pergi makan ayam dia tak fikir siapa punya ayam ni boleh makan ke orang punya ayam dia tak, dia tak fikir dia tak payah fikir dan dia nak makan ayam tu, ulang sawah tak payah baca bismillah. Tak payah fikir aku nak makan tengkuk dulu ke, nak patahkan tengkuk, tak payah. Tak payah masak, dia makan je. Itu beza kita dengan ulang sawah. Ya, kita jangan buat perangai macam ulang sawah lah. Ada beza antara kita dengan binatang. Itu yang kedua. Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita untuk beribadat. Tata cara kehidupan. Dengan ilmu yang Allah Ta'ala bagi Dengan agama yang ditaklifkan ke atas kita ada benda, ada protokol yang kita kena ikut di atas muka bumi. Yang kedua. Dan yang ketiga, Allah Subhanahu Wa Taala meraihkan kehidupan kita. Selain daripada kita kena jadi khalifah bertanggungjawab makmurkan muka bumi, selain daripada kita kena beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ada satu perkara yang kita mungkin berkongsi dengan makhluk-makhluk lain. Yang ini kita berkongsi dengan binatang, syahwat. Kita berkongsi syahwat dengan binatang. Walaupun syahwat binatang ni dia terhad lah. Pada beberapa penda, syahwat kita tak berhad, tak terhad. Kita nak pakai baju yang cantik, kita nak ada uh, uh, keluarga yang bagus, isteri yang baik, pakaian, kenderaan. Zuyyina linnasi hubu syahwat minan nisa wal banina wal qanatir wal muqantarah. Dihiaskan kepada manusia rasa cinta kepada perempuan, kepada anak-anak yang banyak, kepada harta, kepada tanam-tanaman dan sebagainya. Allah Ta'ala bagi dalam jiwa kita syahwat juga sebagai satu perhiasan. Jadi kita ada perkara-perkara yang kita suka sebagai manusia dan ini diraikan oleh agama. Allah Taala bagi ruang untuk kita menggunakan apa yang kita nak dalam hidup kita. Dan kadang-kadang begitulah nama kata syahwat ni, dia syahwat ni macam ekonomi jugalah. Kita punya desire unlimited. Kan? Kita nak nak sahaja benda, macam nak bagi dia tak ni ah. Ya? boleh mid range kurangkan boleh kurang tak okey okeylah okay. okay. baik bukan syahwat nama kata syahwat ni bukan semua benda kita boleh dapat lah sebab kita punya kehendak tidak terbatas macam masalah ekonomi juga kehendak tidak terbatas tapi setiap yang kita pilih kita punya kemampuan terbatas dan setiap pilihan yang kita ambil ada kos yang kita kena bayar dan bila kita bayar kos tu, kita terlepas perkara-perkara lain. Inilah masalah syahwat. Dia tak terbatas. Macam-macam kita nak. Dan apabila kita dapat sesuatu, ada kos yang kita kena bayar. Kita bayar kos untuk dapatkan sesuatu, kita akan kehilangan benda lain. Sebab kos kita dah pergi ke sesuatu tempat. Itu syahwat kita. Ada sebahagian manusia yang Allah SWT bagi kat dia apa yang dia nak. Ada sebahagian manusia yang Allah Taala tak bagi kepada dia di atas muka bumi ni apa yang dia nak. Kan? Ramai juga orang yang dia nak tapi tak dapat. Kalau tuan-tuan yang duduk zaman universiti untuk apa sahabat-sahabat yang zaman universiti atau baru menghabiskan umur universiti. Di universiti sebagai contoh kan, kita hidup ramai, katakan ramai lah. Ramai orang berkenan dekat satu budak perempuan. Ramai. 20-30 orang dalam kelas, dalam kelas tu budak perempuan tu yang paling menarik. Ramai orang berkenan kat dia. Suka. Semua bercita-cita nak menikah dengan perempuan tu. Akhirnya, dalam ramai-ramai yang akan menikah dengan perempuan tu seorang je. Semua orang suka benda yang sama. Akhirnya, seorang yang lain dapat. Lagi 29 orang, gigit kuku lah. Gigit kuku merana apa pergi cari perempuan lain lah kan. Itu konsep syahwat. Kita ada kehendak, tapi belum tentu kita dapat. Kadang-kadang kita dapat, kadang-kadang kita tak dapat. Jadi agama bagi ruang kepada kita. Boleh. Kehendak ni boleh ada. Saya ni cerita sikit lah. Saya masa zaman sekolah dulu, zaman sekolah, zaman universiti lah. Suka sangat nak ada super bike. Macam, oh, oi, bestnya tengok orang pakai superbike. Macam, oh, menarik lah nampak masa tu. Yang antara yang besar tu Ninja, Ninja 14 kan? 14, 1400cc. Nampak besar motor ni cantik. Tengok, kita boleh meleleh ayak liok je nampak. Wah, ada superbike macam ni punya besar. Nampak best, nampak cantik. Tapi memang kita fikir, harga dia RM100,000 lebih. Mana dapat duit? Kan, time tu kalau aku dah graduate, tambah boleh tak? Graduate Islamic study. Kalau graduate engineering, kejap lah sikit gaji. Gerda Islamic Study Apa kerja yang nak ada Kita pun fikir Aku boleh mimpi lah Pakai superbike baik ni Kira mimpi lah Seronok Tengok cantik Seronok Tapi tak apa Seronok Fikir je Sampai kat Qatar Saya turun-turun airport Qatar tu Dekat airport Qatar Dia letak Ducati Panigali Macam baru keluar Panigali Cantik Ducati warna merah Fuh cantik tengok motor ni Kita so, tengok-tengok Price tag dia Eh RM80,000 Kat Malaysia benda ni Kalau kat Malaysia Dekat RM200,000 Benda ni sama RM80,000 Oh ini macam ni ya, mungkin jalan dia ni Allah Ta'ala nak tunjuk ni benda yang kita nak dia duduk ada ni dekat je ni duduk fikir macam tu lah dekat je lepas tu sampai sampai kata saya pun fikir fikir ok lah, simpan duit simpan duit simpan duit nak kahwin time tu sebab fokus nak kahwin apa yang lain-lain nanti cerita peluang duduk kata mungkin setahun je time tu kontrak setahun mungkin renew mungkin tak renew jadi setahun uh, simpan duit nak kahwin Simpan beberapa bulan apa semua Dapatlah ikat perutlah makan jimat apa semua Dapatlah simpan dalam 3 RM40,000 je tu Dapat, Cukup lah kot nak kahwin RM40,000 kan Okey cukup RM40,000 Simpan-simpan duit dia fikir nak kahwin Lepas tu tengok ada satu orang bagi tahu, eh nak tak uh, Kawasaki ni uh, GTR GTR RM14,000 cc Saya tengok harga tu kat Malaysia masa itu RM112,000 RM112,000 uh, Tanya berapa harga RM35,000 Kat Malaysia RM112,000 nak beli lah motor, RM35,000 Barukah ya, yeah, brand new Tak pernah keluar lagi, okay. orang tak pernah pakai Tapi stok lama, 2008 punya stok RM35,000 Fikir-fikir tak apa kot, kahwin nanti boleh pikir lain lah <laughs> Duit yang ada RM35,000 tu dengan duit tu beli motor <laughs> Beli motor kahwin nanti lah ya. fikir lah Bila lagi nak datang motor kan Benda RM100,000 lebih kat Malaysia orang offer RM35,000 Kita pun angkat lah Angkat motor <laughs> dengan dah lah time tu saya kita biasa kat Malaysia buat EX5 je kan buat 5 je pergi universiti EX5 tu lah EX5 tu kalau masuk dalam lopak kita boleh angkat tak sebelah lah, kan eh, ingat kan eh, motor tak adalah sampai boleh angkat beringan tiba-tiba dengan kaki tak kuat time tu bawa bawa Kawasaki GTR rezeki Allah oh, Taala bagilah masa tu lepas tu dah kita dengan darah muda tu darah muda seronok The GTR tu memang menggila betul lah daripada Qatar saya pergi ke Jordan 2000 kilo lebih pergi ke Mekah, pergi ke mana lagi ke Salalah hujung hujung uh, hujung border Oman dengan Yaman dah jauh. Bawa motor murah kan? Belum kahwin, lepas kahwin pun sama juga. Tinggal bini kat rumah, lenjan motor je. Merata-rata jalan. Ini yang nak nama kata nafsu ni. Bila dah pakai yang saya ingatlah, saya pakai GTR tu lama juga 2 3 tahun. Sekali tu nak pergi ke Petra. Petra nak pergi. eh, tak apa cerita luar tajuk ni apa Nak pergi ke Petra. Petra, Dr. Rora dia duduk dekat Jordan. Sahabat-sahabat yang duduk kat Jordan tahulah Petra ni ada banyak jalan. Salah satu jalan off-road. Jalan off-road, pusing-pusing bukit, jalan. Kita pun pergi. Saya saya bawa GTR, kawan saya seorang bawa GSA. BMW GSA. Sampai ke jalan, tengok GPS. Time tu pakai apa? Time tu pakai Garmin biasa je kot. Set jalan paling cepat. Paling cepat, sampai-sampai jumpa Arab. Uh, ha, ini nak kata perangai orang Jordan ni. Kurang sikit pada orang Mesir. Kita duduk kata orang Mesir, Jordan kurang sikit pada Mesir. Arab punya perangai, dia tak boleh kata aku tak tahu. Dia macam aib. Kalau dia kata aku tak tahu ya macam eh tak boleh tak boleh. Apa hang tanya pun dia mesti kena tahu jawapannya. Ha, Arab dia macam tu. Tak tahu ya dia mesti dia mesti kena jawab. Mesti mesti punya. Dia tak boleh nak bagi tahu aku tak tahu lah. Oh itu aib. Malu gila kira malu untuk dia. Jumpa Arab Badui mana Jordan tak tu tanya dia. Ada jalan nak pergi petrol? Maps kata ada jalan. Map tapi jalan tu nampak macam tak ada apa, hutan kosong je. Ya. Dia kata ada ada jalan, jalan straight depan. Hang betul ke ni? Betul betul. Boleh. Map ni kata betul ni. Kami biasa lalu dekat je sikit je. Jalan raya kau off road. Tak, off road sikit je. Off road sikit yang lain semua jumpa jalan raya sampai sampai ke atas Petra. Verify information betul lah. map kata ada jalan. Pi tanya Arab Badui tu dia bawa kata ada jalan. Kami pun masuk dua orang. Kawan saya bawa GS, saya bawa GTR. Rupa-rupanya jalan ni lah, jalan tanah merah. Tanah merah atas bukit bawah gaung. Tanah merah lepas untuk sebiji kereta lah. Kita fikir kau ajak Uthi Arab ni. Dia beritahu sikit je, sikit je. Sepanjang pusing-pusing bukit. Pusing tentu hala ada tempat tayar di TR tenggelam. Kawan tu kena turun tolong tolak apa semua. Sampai ke atas. Sampai ke atas ke Petra. Ada satu jalan off-road sampai ke Petra. Ini nak cerita nama kata nafsu. Lepas tu, eh tak best pula pakai GTR ni tengok macam best pula GS. Dia boleh lompat-lompat sambil berdiri pusing-pusing kita. Ada lubang sikit eh, kena berhenti tolong tolak. Datanglah pula cerita-cerita baru. Cerita-cerita, oh tukar kot kena pakai dual purpose pula kot. Purpose macam best lah. Eh? Uh, macam biasalah, ulanglah benda yang sama, bini bising lah kan Dan itu baru kahwin Tak apa, nanti kita plan benda lagi, kita simpan-simpan duit, kita jual GTR tu semua Tak jual lagi lah, kemudian baru jual, beli KTM pula KTM Adventure KTM ni, macam begitu lah, seronok lah jalan, dah boleh masuk off-road, boleh tenggelamkan tayar belakang apa sikit uh. Begitu jugalah dengan sahabat-sahabat sekalian, kita ada kehendak yang tidak terbatas Kalau kita kejar kehendak tu, takkan habislah lah ni dok fikir pula eh lama pula KTM tu. Lah. Berapa tahun-tahun bila nak tukar? Tapi tak tak ada. Banyak lagi lah benda kena fikir buat masa ni. Salam, Salam. warahmatullah. Kita punya kehendak ni dia tidak terbatas. Tuan-tuan jangan kita jangan fikir kalau kita kita tak berapa senang. Kita jangan fikir orang senang kehendak dia terbatas. Orang kaya pun macam kita juga. Orang kaya betul-betul depa -betul, pun fikir macam kita juga. Ada tapi tak pernah cukup. Tak pernah cukup wala yamla'u fami bani adam illa turab takkan ada benda yang boleh buat perut anak adam ni kenyang tak mau apa dah melainkan nanti bila dia mati perutnya diisi dengan tanah time tu lah okey dah cukup dah selagi tak mati selagi diisi oleh selagi belum diisi oleh tanah dia punya kehendak syahwat anak adam akan berterusan dan bila kita sembang, kita cerita, itulah perbincangan kita. Saya ada kawan-kawan PLKN sebaya. Sebaya lah, umur sekarang sebaya. Daripada umur 18, daripada umur 18, jumpa umur 18, cerita kita apa? Budak-budak lelaki kan, cerita sama lah. Cerita kahwin, cerita, oh, elok pula ni kalau kahwin bagus ni, cerita. Umur 18 punya cerita. Kan? Cut lah nanti. <laughs> Itu uh, ini cerita umur 18. Umur 18. Cerita, oh dekat camp ni, ini yang paling elok ni. Bagus. Apa, apa, apa baguslah buat potensi untuk kahwin. Itu cerita umur 18. Lepas tu, lo selang 2-3 tahun tak jumpa. Umur 22-23 sebelum kahwin. Jumpa. Apa ceritanya? Cerita yang sama juga. Tain tahu tak kahwin lagi. Oh, dia budak-budak ini masuk universiti. Hang macam mana? Dah plan nak kahwin? Dah plan nak kahwin? Hang nak mana? dok cari nak kahwin. Awan tak kahwin dengan budak dulu tu? Ini cerita umur 23, 24. Oh, tak cari dengan budak yang umur dulu tu? Cerita 23, 24. Cerita tu lah, tajuk dia. Mai umur 27, 28, baru-baru kahwin. Jumpa lagi. Apa tajuk pembincangan? Masih lagi kat situ. Eh, kawan kita ni dulu elok tapi tak kahwin-kahwin je kan dia? Dia, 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 macam tu kan? Ha? Boleh lah kalau hang ni, ni dah kahwin dah. Oh, dah kahwin tapi laki punya cerita macam tu lah. Bila Mai lah ni umur 34, 35, anak dah besar-besar. Bukan saya ni orang lain. Ni orang lain pula. Dia pula, ha ni bukan saya orang lain. Dia pula, ni pula cerita lain pula. Dia cakap, "Oh, kadang-kadang uh, kerja banyak kan, kesian orang rumah kerja banyak nak kena uruskan anak-anak, dia nak kena layan kita lagi." Tu so, untung juga orang yang kahwin banyak, bini dia boleh rest. Jadi dia satu bini. Nanti nanti satu satu kalau bini ni penat dia boleh kira tak payahlah susah-susah nak jaga lelaki. Ini cerita orang umur 35, 36. Bila tanya kawan-kawan umur 40 lebih, Jadi dia 40 lebih ni, dia punya cerita lain pula. Ah, uh, oh, belum eh. Pun boleh bayar macam tu. Oh, anak-anak dah besar kan? Senang kan? Eh? Tak ada lah tanggungjawab dah kan? Anak-anak dah -anak besar, tak ada anak kecil, baby kecil. Boleh kan kalau kalau ni? Itu cerita 40 lebih. Rupanya, laki tak berhenti di situ. Sebab tu saya nak cerita dengan Amrul semalam. Kalau kematian umur-umur yang tua-tua ni, kematian bapa kita panggil orang tua anak yatim. Sebab biasa mak ni kan, dia dia bila kematian suami, dia besarkan anak-anak dia. Dia jaga anak-anak dia, dia besarkan anak dia. Tapi laki tak macam tu. Bini mati, dia sedih beberapa hari, lepas tu cari je. Ya. Cari lain sampai kahwin. Bukan, bukan cerita muda-muda. Sampai umur 60. Sampai umur 60 pun, 65. Anak-anak tolong cari. Sat je Laki kalau bini mati, suksap-suksap. Dia cari lain. Dia kahwin. Kebanyakan dia lah. Contoh hidup. <laughs> ha kan? Bini meninggal, dia cari lain. Jangan kata bini meninggal. Bini tak meninggal <laughs> pun dia cari lain dah kan? <laughs> Belum meninggal dia cari dah. Itu orang kata cerita lelaki ni daripada umur 12 tahun sampai 75. Syahwat je dalam kepala dia. Tak nak benda Selagi dia tak mati, itulah yang duduk dalam kepala dia fikir. Tapi Allah Ta'ala bagi kepada kita ni'mat. Allah Ta'ala bagi kepada kita. Kita boleh fikir, kita boleh boleh cari, boleh usahakan dan sebagainya. Siapa berani? Beza dia berani dengan tak berani je lah. Itu je beza. Tapi kita hidup dengan syahwat. Dan apabila kita hidup dengan syahwat ni, satu perkara yang kita kena ingat. Batasan syarak tu penting lah untuk kita jaga. Ha? Batasan syarak. Keseronokan dunia ini Kadang-kadang dia menjadikan kita terbabas. Menjadikan kita hilang kawalan. Sedikit demi sedikit kita terbabas. Jadi penting untuk kita sentiasa mengingatkan diri kita untuk untuk jaga agama kita. Sebab bermusim kadang-kadang kita akan diuji. Ujian yang Allah Ta'ala hantar kepada kita untuk menilai. Kita ni hamba yang bersyukur ataupun hamba yang kufur. Wala in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur kepada aku, Allah Ta'ala kata aku akan tambah nikmat kepada kamu. Dia akan datang. Ujian ni datang kepada semua orang, bentuk yang berbeza, kita kena be prepared. Bila kita diuji dengan detik-detik yang menuntut, kita ada dua jalan di depan kita. Jalan yang Allah redha ataupun jalan yang Allah tak redha. Ha ini nasihat untuk kita bersama sentiasalah pilih jalan yang Allah redha. Kadang-kadang kita punya ke ke keadaan biasa dalam hidup kita mungkin kita tak diuji. Tenang je. tapi sekali-sekala Allah Taala akan hantar ujian tu untuk test kita. Kedudukan kita di mana? Kalau kita kufur Sesungguhnya adab Allah amat pedih. Ini kita kena jaga. Ha? Kena kena jaga. Di dalam kita bergembira, di dalam kita berseronok, sekali sekala ujian tu akan datang. Kita tak tahu bila, kita tak tahu macam mana. Mungkin ujian itu datang disebabkan kita salah langkah. Tapi dua pilihan yang kita buat akan menentukan kita diredai atau dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau saya boleh kongsi satu kisah kan, sahabat-sahabat uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang pergi ke perang Tabuk. Perang Tabuk ni perang yang berlaku di musim panas. Tuan-tuan yang biasa duduk di negara Arab, musim panas, musim buah kurma mengeluarkan hasil. Orang kutip buah masa tu, orang makan buah masa tu. Musim panas. Jadi the best thing to do musim panas, duduk rumah, tidur. Ataupun kutip buah. Perang musim panas ni orang tak mau. Travel musim panas ni gila tuan-tuan. Kalau tuan-tuan biasa travel di tanah harap suhu kita feel tu sampai 52, 54. Rasa 52, 54. Naik kereta tak rasa lah kena aircon. Tapi kalau naik motor musim panas memang azab lah. Jalan tak apa, jalan ada angin yang kena, berhenti kat traffic light. Oh, oh, sakit, sakit. Bawa oh, peluh-peluh. Bulu kaki, sikit lagi nak terbakar. Tapi tak terbakar lah, sikit lagi nak terbakar. Panas, panas gila. Suhu 52, 54. Musim panas. Jalan sekejap je, ha, engine temperature dah tinggi. Masa Perang Tabuk. Nabi pun nak pergi lawat dengan Rom. Nabi siapkan para sahabat untuk pergi Perang Tabuk. Perang Tabuk ni perang yang pemisah antara Muslim dan Munafik. Sebab dia sangat susah. Munafik ada yang pergi, pergi buat kacau, ada yang tak pergi. Tak mau pergi, dia duduk di, di Madinah, tak mau pergi langsung. Uh, di kalangan yang tak mau pergi ni, ada seorang sahabat Nabi SAW, uh, Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik. Dia tak pergi juga. Tapi dia tak pergi, bukan sebab munafik yang malah pergi perang, yang takut pergi perang. Sebab bu, bu, yang yang takut nak pergi perang. Tapi Ka'ab bin Malik, ini nak kata Allah Ta'ala nak uji dia. Allah uji dia dengan perasaan malas. Lambat, lambat prepare. Orang dah pergi siap perang Dia kata lah esok boleh lagi kot Boleh dan prepare pergi esok Orang dah siap-siap perang Nabi dah iklan eh, dah kita nak keluar pergi lawan dengan dengan Rom Dia duduk tunggu-tunggu Akhirnya hari kedua Orang duduk prepare dia buat tak tahu lagi Dia kata esok boleh prepare lagi Sampailah akhirnya cukup beberapa hari Nabi pun jalan dengan sahabat Sampai Nabi jalan dia pun fikir Boleh kot nanti boleh kot prepare pelan-pelan, susun barang pelan-pelan. Kan macam kita lah setengah orang perangai kan. Kita simpan beg pelan-pelan, susun satu baju, cek dua tiga. Mana satu singlet nak bawa? Ah, yang ni ke yang satu lagi? Duk pikir bawa lah mana satu nak bawa. Beg kecil ke beg besar? Cukup dah baju lima lay ke nak enam lay? Pikir punya pikir, susun-susun pelan-pelan. Akhirnya dia pun dah siap. Dia pun dah siap. Pergi-pergi tengok tentera dah jauh. Tentera dah jauh. Dan yang tinggal di Madinah hanyalah orang munafik sahaja. Kak bin Malik. Akhirnya baru dia sedap. Ya Allah tak boleh pergi dah seorang-seorang jangan jalan masa masa apa uh, padang pasir orang tak jalan lah seorang-seorang jarang Abu Khaitamah jalan seorang-seorang sebab dia dia miskin untar dia pun jalan pelan dia pergi seorang-seorang tapi pilihan yang dibuat oleh Ka'ab bin Malik dia tertinggal ada orang call lah Satna. boleh saya buat call lah hello Assalamualaikum hello tak apa-apa anda mempunyai satu bungkusan yang tidak dituntut Okey. Dia pun tak pergi perang, pergi ke perang Tabuk. Kata Ka'ab bin Malik, Nabi tak sedang aku tak ada kat perang Tabuk. Sampai dah sampai di Tabuk, Nabi tanya, "Mana Ka'ab bin Malik?" Para sahabat kata, "Dia tak mai." Ada sebahagian orang sahabat Bani Salamah kata, hmm, mungkin dia seronok kot. Baju yang elok-elok boleh pakai, binatang uh, tumbuh-tumbuhan mengeluarkan hasil, dia ambil hasil tu. Orang kata, dia seronok lah, layan harta dia sebab tu dia tak mai. Nabi SAW diam. Mu'adh bin, Mu bin Jabal, saya ingat saya, dia kata tak, yang kami tahu ma'alimnahu illa khair Ya Rasulullah Yang kami tahu tentang Ka'ab bin Malik ni baik saja. Tak ada benda tak baik yang kami tahu Oh tiba-tiba ada orang datang dari jauh Kata Ka'ab bin Malik dia cerita Orang datang daripada jauh Nabi kata kun Abu Khaisamah Aku harap yang datang ni Abu Khaisamah Nabi SAW ni ada beberapa orang yang Nabi suka Orang kanan yang Nabi suka kewujudan mereka Nabi suka daripada dapat hadir antaranya Abu Khaythamah Sebab Abu Khaythamah ni orang miskin, unta dia slow Dia tak mampu nak main, Nabi tahu dia tak mampu nak mai. Tapi dia bersungguh-sungguh usaha nak mai. Bila orang jalan daripada jauh seorang-seorang, Nabi kata kun Abu Khaisamah. Aku harap dialah yang main. Dan Abu Khaisamah main betul-betul. Dia pun pergi perang tabuk, serta tak jadi perang, dapat harta sebagainya, balik ke Madinah. Apabila balik ke Madinah, kata Ka'ab bin Malik, kebiasaan Nabi SAW sampai ke Madinah, Nabi akan balik rumah. Nabi pergi ke masjid, Nabi akan solat dua rakaat. Nabi solat di masjid dua rakaat dan para sahabat datang solat di masjid dia duduk di masjid dengan Nabi. Ketika itu datang semua orang yang tak pergi perang. Mereka datang. Uh, seingat saya, saya salah seorang Abu Lubabah yang tak pergi kot dia ikat badan dia di tiang masjid dia ikat di tiang masjid dia kata dia takkan bebaskan diri dia sampai Nabi bebaskan dia itu cerita lain lah dia ditangguhkan tujuh hari baru Nabi lepas ikatan dia itu satu hal datang orang munafik seorang-seorang ha, ni saya nak cerita tadi tuan-tuan first malas tu kesalahan kita dan kadang-kadang kita diuji sebagaimana ujian ni berlaku lah kepada Ka'ab bin Malik apa ujian yang berlaku? di antara dua persimpangan tengok orang-orang di depan dia apa yang berlaku? Para munafiqin pergi jumpa Nabi SAW. Nabi tanya, siapa tak pergi perang? Oh, ada masalah. Sakit. Ha, okey. dah pergi. Mudah-mudahan Allah ampunkan kamu. Atas kelemahan itu, kamu jalan. Mai seorang lagi. pasal apa, tak pergi perang? Adik-beradik sakit. Keluarga sakit. Tinggal sakit. Kalau mati ke apa, -apa susah nak kena jaga. Mudah-mudahan Allah ampunkan kamu. Jalan. Mai seorang lagi. pasal apa, tak pergi perang? Tak boleh. Tak nak pergi perang tu tiba-tiba alasan macam-macam. Dan setiap yang memberi alasan munasabah, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan doakan dia. Nabi doakan dia apa? Pergilah Allah ampunkan. Mana Nabi senyum macam biasa aja. Kita kalau duduk di tempat tu kan, apa kita nak buat? Nak kelentong ke nak cakap jujur? Apa kita nak buat? Ini, ini ujian ni, nak kelentong ke cakap jujur? Semua orang di depan kita bagi alasan, mau munasabah, masuk akai, jalan. Apa nak buat? Bayangkan kalau kita duduk dalam situasi tu. Ini bukan tipu, ini bukan tipu biasa tau. Ini Nabi goreng biasa tak apalah cikgu sekolah tanya pasal tak main kelas malam mata sakit mata mata merah hari ni pasal okey mana saya tahu semalam merah hari ni okey nak buat macam mana kan cikgu sekolah kita boleh lah kencing dia kan kita tipu ke kan? kita tipu sama lah depan nabi kau punya fikir-fikir semua orang sebelum dia yang bagi alasan terlepas dia pun tanya-tanya adik-beradik dia konsak macam-macam Kaab ni pandai debat Dia pandai bagi alasan kalau nak cakap buat orang yakin memang kehebatan dia ni tiga orang di kalangan sahabat nabi yang pandai bermain kata-kata Kaab -kata. Ka bin Malik salah seorang Abdullah bin Rawahah salah seorang dan yang paling pakar di antara mereka adalah Hasan bin Thabit ni tiga orang pemidato nabi sallallahu alaihi wasallam Kaab salah seorang di antara mereka bertiga Kaab diuji dengan ni ujian dia Hasan bin Thabit ada ujian juga dia termasuk salah seorang yang yang telah terlibat dalam fitnah Aisyah radhiyallahu anha Dia kena pukui dikenakan sebat 80 kali. Uh, Hasan bin Thabit dan yang ketiga Abdullah bin Rawahah. Tak ada kes, fighter. Uh, dia fighter dan juga orator yang baik. Tinggal dunia dalam perang tiga orang sahabat Nabi. Dalam mereka tiga, yang paling power adalah? Siapa so, paling power? Hasan bin Thabit, Ka'ab bin Malik ataupun Abdullah bin Rawahah. Siapa so, paling power? Siapa so, siapa so, paling power? Ah, Abdullah paling power di medan kerang, di medan perang. Kaab power bercakap-cakap. Tapi yang paling power bermain kata, Hasan bin Sabit. Itu kepakaran dia. Diriwayatkan bila dia cakap, para sahabat sebut bila dia cakap, seolah olah mpama, malaikat meniupkan ucapan dia. Ucapan dia memang power. Memang dia paling-paling hebat. So Ka'ab bin Malik, aku boleh debat dia kata, aku boleh bagi alasan. Dia pergi di depan Nabi SAW, kata Ka'ab bin Malik, Ya Rasulullah, kalau aku berdiri di hadapan selain daripada engkau, di kalangan pemimpin dunia, aku pasti akan bagi alasan membebaskan diri aku. Laqad utitu jadalan, aku ada kemahiran untuk berdebat. Tapi ya Rasulullah, kerana aku berdiri di hadapan engkau, aku aku bagi alasan, engkau boleh lepaskan aku. Allah akan khabarkan kepada engkau tentang apa yang aku buat ni alasan, aku akan dihukum. Jadi aku ambil risiko. Kata Ka'ab bin Malik, aku jujur, bagi tahu jujur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tak adalah Waktu dalam hidup aku lebih mudah daripada sekarang Dan tak pernah dalam hidup aku ada dua kenderaan Melainkan ketika ni uh, Ketika ni je yang aku ada dua kenderaan Macam kat luar ni Abang Razif, satu saya nampak Ali, satu lagi ES5 Ada dua, motor lah, kereta tak masuk lagi okay? Ali satu, ES5 tu ujung tu Baik Kakak kata, Ya Rasulullah Tak ada detik lah hidup aku Ada dua kenderaan Melainkan lah ni je aku ada dua kenderaan Dan aku paling mudah Tak ada alasan untuk aku tak pergi Melainkan aku sendiri yang malas Tengok ni. Ni, ni gentleman. Depan dia semua bagi alasan. Semua Nabi minta ampun untuk mereka. Dia kata, tak ada alasan ni ya Rasulullah. Aku pi Memang tak ada sebab lain melainkan malas. Ini bermula detik ujian kerana dia jujur. Detik ujian dia bermula. Nabi dalam riwayat disebutkan Ka'ab kata fatabas sama tabassuman uh, mughdiban. Nabi senyum dengan senyuman yang marah kepada aku. Nabi kata fa amma hadha faqad qala ataupun fa huwa sadiq kama maka orang ni dia cakap jujur. Okey, jalan. Nabi tinggalkan eh? jalan-jalan. Kau Nabi Nabi marah. Nabi tengok dengan alasan macam macam nak bayangkan tak boleh lah. Tapi macam kita, kalau kita bayangkan kita pergi bagi alasan tak pergi kerja kat bos. Macam mana tak pergi kerja semalam? Saja, malas kan eh? tak apa. Uh, jujur kan? Tapi jujur ni jujur yang betul. Nabi menunjukkan kemarahan. Han boleh tak main perang sebab malas? Jalan. Nabi Tapi Nabi sebut, yang mana orang lelaki ni dia cakap jujur. Kak Abim Malik, dia pun jalan patah balik. Masih berbolak-balik. Fikir, eh macam mana orang lepas aku semua Nabi senyum macam biasa Nabi kata kat mereka Allah ampunkan kamu Kamu pergi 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 Aku cakap jujur aku kena tekanan Nabi marah kat aku Tengok muka Nabi riak wajah Nabi SAW Nabi marah Kata Ka'ab bin Malik Dia jumpa kawan-kawan di sebelah Orang pun kata kat dia bagi alasan Ka'ab Patah balik Patah balik pihak kat Nabi Ya Rasulullah tadi tu saya melawak ya Macam ada alasan Orang oh, oh, bagi kat dia. Pergi balik tolong bagi tahu kat Nabi tadi melawak ya Nabi. Sebenarnya saya ada alasan. Tadi saja nak test Nabi marah ke tak? Orang kata kat dia, pergi patah balik, bagi alasan. Ka'ab berfikir, aku nak patah balik ke tidak? Dia berbolak balik, nak pusing balik jumpa Nabi ke tidak? Nak pusing ke tidak? Muka Nabi muka marah. Ka'ab bertanya kepada orang di sekeliling dia, ada ada orang yang macam aku, sama macam aku. Cakap yang Nabi marah. Dia berkata ada. apa nama? Hilal bin Umayyah dengan Murarah bin apa? Murarah bin Rabi'. Hilal bin Umayyah dan Murarah bin Rabi'. Dua orang. Ka'ab kata, ini dua orang orang yang besar dua orang ni adalah orang yang nabi sallallahu orang yang mulia ada kedudukan syahid badran mereka hadiri perang badar kalau depa boleh bersabang aku pun kena bersabang juga depa pun sama tuan-tuan hilal ni orang tua tak larat kena ada bini dia mai tolong uruskan hidup dia tapi pi di depan nabi kerana nilai kejujuran dia ya Rasulullah aku tak ada alasan tiga orang yang terpilih dan uh, diriwayatkan bila nabi kata okey tinggalkan mereka Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan ayat mula-mula kepada mereka wa akharuna uh, marjuna li amrillahi imma yu'adzibuhum wa imma yatubu alaihim wallahu alimun hakim dan orang-orang yang lain selain daripada munafik dalam dalam uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan tentang keburukan munafik memberi ancaman kepada munafik Allah sebut wa akharun ada orang-orang yang lain marjuna li amrillah mur murjauna li amrillah mereka nak keampunan Allah mereka nak Uh, urusan Allah tetapkan kepada mereka. Allah bagi kepada mereka. Imma yu'adzibuhum wa imma yatubu alaihim. Sama ada Allah mengampunkan mereka ataupun Allah mengazab mereka. Tergantung, tak tahu keadaan mereka. Mana satu yang betul. Dan apabila ayat itu diturunkan, selepas tu Nabi SAW arahkan para sahabat. Oh, ni ancaman yang betul ni. Sebab cakap jujur, Nabi arahkan para sahabat pulaukan mereka bertiga. Jangan cakap dengan mereka. Sebab urusan mereka tergantung. Tak tahu Allah nak ampunkan mereka. Tak tahu Allah nak hukum mereka Mereka dipulaukan 50 hari 50 hari tak ada siapa bercakap dengan mereka Ka'ab bin Malik kata aku pergi ke masjid Sebab murarah dan juga hilal dua-dua ni orang tua Dia tak pergi masjid Mereka duduk di rumah saja. Isteri mereka khidmat kepada mereka Aku pergi ke masjid setiap hari kata Ka'ab Aku jumpa Nabi SAW Aku bagi salam kepada Nabi SAW Dan aku lihat bibir Nabi Nabi jawab ke tidak Nabi diam tak cakap dengan dia Aku duduk dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi Nabi rasa kewujudan aku. Aku perasan Nabi tengok aku. The moment aku kalih tengok Nabi, Nabi alih ke arah lain. Sampai begitu. Ka'ab jumpa dengan Abu Qatadah, sepupu dia. Jumpa Abu Qatadah, Abu Qatadah tak layan dia, tak cakap dengan dia. Ka'ab kata, "Hang tahu dak ini uhibbullah wa rasulah? Hang tahu dak aku cintakan Allah dan Rasul?" Abu Qatadah tak cakap apa, jalan tinggal dia. Begitu cabaran. Bayangkan kerana jujur, dia kena uji sampai macam tu cukup 40 hari. Nabi sallallahu alaihi wasallam arahkan sahabat, pi habaq kat depa tiga orang, pisahkan mereka dengan isteri mereka. Orang mai beritau kat Ka'ab, Nabi arahkan kamu bertiga, Hang, Hilal dengan Murarah, tiga-tiga pisah dengan isteri masing-masing. Isteri suruh balik. Bini Hilal pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah laki aku ni tua tak boleh buat apa pun, dia tak larat nak buat kerja sendiri, aku kena buat khidmat kepada dia. Nabi kita tak apa, hang boleh duduk khidmat saja jangan bersama dengan dia. Bini Hilal kata memang dia pun tak ada apa, dia hanya menangis saja semenjak hari dia diputus dipulaukan oleh orang ramai. Orang beritahu ke Kaab pi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam minta izin suruh bini hang stay dengan hang lah tak payah tak payah tak payah balik rumah dia sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan begitu minta izin mungkin ada exception apa ni exception punya case sama macam Hilal Kaab tetap boleh aku muda aku segan nak bercakap dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia pun kekallah begitu kekal bini dia pun balik rumah bini dia nabi perintahkan jangan talakkan tapi pisahkan isteri 40 hari tak ada siapa cakap dengan dia selepas tu datang rombongan daripada Rom Ghassan raja Ghassan hantar surat kepada Kaab datang ke Madinah cari Kaab mana orang pun tunjuk pergi rumah Kaab pergi rumah Kaab bagi surat Ghassan tulis kepada dia Ghassan ni pusat dia di di Syam pada ketika itu pemimpin uh, pemimpin Rom di Syam hang dipulaukan oleh pengi, oleh uh, Rasulullah oleh Muhammad hang boleh join kami kami bagi hang semua kemuliaan orang seperti kamu tidak layak mendapat layanan begini datang kepada kami. Kakbon dia ambil surat tu dia bakar. Dia buang surat tu dia bertahan. Sampai hari ke-50. 50 hari dipulaukan oleh keseluruhan kota Madinah tak ada siapa cakap dengan depa bini mereka dipisahkan daripada mereka. Sehinggalah pada satu hari lepas main subuh Ka'ab kata dia mendengar suara daripada langit yang kata Abshir Terimalah khabar gembira Terimalah khabar gembira Dan pada ketika itu Ka'ab kata okay, Alhamdulillah Allah bagi ruang Allah bukakan kepada dia Segala keperitan yang dia tanggung selama ini Nampak tak tuan-tuan Macam mana sabar. Dan dengan kesabaran itu Allah bagi ganjaran yang ni sebelum kita pasal ganjaran sebelum nak dapat ganjaran dia punya susahnya peritnya kesabaran <laughs> Di mereka diuji Dan Allah Ta'ala tak uji Melainkan Allah tahu kemampuan mereka Allah nak angkat orang tu kan Sebelum Allah angkat Allah pastikan dia berdepan dengan ujian dulu Hang boleh pas ujian, hang terangkat Kalau hang tak boleh pas ujian ni ya Hang duduklah di bawah ujian tu dia datang Kaab ada banyak option untuk sesat Untuk ikut jalan yang salah Tapi dia setiap option itu didismiss Ditolak First, boleh ke tak boleh tipu Nabi? Boleh, tapi dia tolak option tu. Yang kedua, boleh ke tak boleh nak minta duduk dengan isteri dia, tipulah kata dia tak larat. Dia tolak option tu. Yang ketiga, dapat surat daripada Raja Rom. Tinggal Muhammad, main duduk dengan kami, kami bagi keang segala kesenangan. Dia tolak option tu. Sabar, sabar, punya sabar. Akhirnya, selepas 50 hari baru Allah bagi jalan keluar dekat dia. Dan kerana kesabaran itu, Allah turunkan ayat kepada mereka spesifik untuk mereka bertiga kaal kaab, hilal dengan murarah wa ala thalathatil ladina khulifu hatta idza daqat alaihim alardhu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum dan kepada tiga orang yang yang mana uh, tak pergi perang tiga orang ni spesifik bayangkan nak dapat kemuliaan ni ayat turun kepada tiga orang kemuliaan ni tak mai senang-senang tau dan ayat turun nilai dia bukan macam sultan bagi datuk kat kita tak. Tak, yang tu. Yang tu yang tu senang lagi. Yang tu senang walaupun susah kadang-kadang. Dia punya check criminal check apa semua. Dapat tu satu negeri lah yang yang hormati kita. Ataupun satu negara yang lah hormati kita kalau sultan bagi kita datuk seri Agong bagi kita tan seri satu negara lah hormati kita. Tapi nama depa tiga orang disebut ayat al-Quran wa'ala salasah tiga orang ni sampai kiamat orang kan setiap kali tuan-tuan nak khatam Quran kena lalu ayat ni dan bila kena lalu ayat ni mereka mendapat pujian tu ini bukan pujian kecil-kecil pujian yang seluruh alam daripada zaman nabi sehingga ke hari kiamat akan sebut wa'ala salasatal ladzina khulifu paham nak dapat tu bukan punya susah nak dapat sabar yang tinggi akhirnya Allah turunkan ayat kepada tiga orang yang tak pergi perang Sehinggalah dunia menjadi sempit kepada mereka dan jiwa mereka menjadi sempit. Ketika tu tuan-tuan nak kata, anak abak kata betapa besarnya jiwa mereka, rupa-rupanya Allah Ta'ala acknowledge apa yang mereka rasai. Allah uji mereka 50 hari dalam kesempitan sehingga dunia dan jiwa mereka menjadi sempit. Allah rakamkan kesulitan itu dalam Al-Quran. Sehingga dunia menjadi sempit kepada mereka. Dan juga jiwa mereka menjadi sempit. Dan sehingga mereka merasakan tidak ada jalan keluar Melainkan kembali kepada Allah sahaja Tak ada dah jalan lain Kemudian Allah mengurniakan kepada mereka taubat Kak pergi jumpa Nabi SAW ketika itu Jalan pergi jumpa Nabi Nabi suruh panggil dia Jalan jumpa Nabi dia Masa dia jalan dia kata Inilah kali pertama aku melihat Nabi SAW Senyum kepada aku dengan senyum yang gembira Nabi kata abshir bi khairi yawm alladhi yawm alladhi marrat bika mundu waladatka ummuka wahai Ka'ab terimalah khabar gembira hari yang terbaik yang datang dalam hidup engkau semenjak engkau dilahirkan oleh ibumu Nabi kata Nabi katanya, tanya ya Rasulullah aminkah Auminallah. Allah ya Rasulullah pengampunan ni engkau kau yang bagi dekat aku sebab tak tahan 50 hari kami hidup bertahan begini engkau bagi dekat kami ke daripada Allah Nabi kita tak ini bukan daripada aku ini daripada Allah ayat tu yang disuruhkan dalam surat, surat Taubah kepada mereka. Kak kata aku berjanji mulai hari ini aku tak akan tipu dah walaupun sekali. Kak kata di antara aku punya nazar aku akan sedekahkan semua harta aku. Nabi kita satu per tiga cukup lah. Bila Kaab cerita masa dia dah tua dah dia dah buta dia dah tua tak nampak dia cerita ke anak dia. Cerita ni. Kata Kaab, daripada peristiwa itu sehingga ke detik ini aku tak pernah tipu sekali pun dalam hidup aku. Dan nanti aku harap begitulah keadaan aku sehingga aku menghadap Allah. Nampak tak tuan-tuan? Jujur, ujian yang berat dan di sebalik ujian tu Allah Subhanahu Wa Taala telah memuliakan dia. Sama juga dengan cerita Aisyah. Saya tak mau cerita cerita panjang lah hadithul ifq ni panjang, cerita dia panjang. Tapi akhirnya apabila tak ada dah jalan keluar, tak ada jalan keluar sehingga so, kan Aisyah rasa stres dia diuji dan dia ditekan di ketuduhan palsu orang kata orang kata dia buat benda tak baik dan sebagainya. T tak, ada jalan keluar. Nabi pun tak kata apa kat dia. Nabi tak tahu, Nabi tak kata apa dekat dia. Dia minta izin ya Rasulullah boleh tak aku nak balik ke rumah ibu bapa aku, balik ke rumah Abu Bakar. So itu saya nak panjang lain lah saya panjangkan cerita tu. Cuma part yang best tu diminta izin nak balik Nabi pun benarkan dia balik. Balik ke rumah Apabila Nabi datang selepas tu, Aisyah bagi tahu dekat bapak dia Abu Bakar, tolonglah bagi cakap bagi pihak aku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi tahu yang aku tak buat pun. Tak buat perbuatan apa, apa? Abu Bakar kata, "Takkan aku nak cakap dengan Nabi?" Abu Bakar tak tak bertahan dengan dia. Aku tak boleh cakap apa. Minta izin minta dekat mak dia, "Tolonglah bagi tahu dekat Nabi." Yang mana aku tak buat perbuatan ni. Mak dia kata, "Aku nak cakap apa dengan Nabi?" Nabi kut, nak nak kata apa? Aisyah kata, ketika itu Aisyah kata aku ni satu orang perempuan yang tak banyak hafal Quran pun sikit dan aku tahu aku benar dan dia dia dia, dia fras ketika itu dia dia cakap tak ada siapa nak percaya dia pun sehingga Allah Taala turunkan ayat ceritakan tentang Aisyah radhiyallahu anha dia tak buat perbuatan buat tu <tuh> Allah sebut yarmunal muhsanat orang yang yang memfitnah memberikan uh, Uh, fitnah palsu kepada orang orang perempuan yang yang muhsanat yang bersih Allah sifatkan dia sebagai bersih bila turun ayat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada Aisyah radhiyallahu anha Abu Bakar dan ibu dia minta kepada Aisyah bangun tunjukkan kehormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam beri penghormatan Aisyah kata tak aku tak puji siapa-siapa melainkan Allah taala sahaja aku menghadapi satu detik di mana mak aku tak defend aku di mana bapa aku tak defend aku, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tak bagi kata putus, Nabi diam. Nabi tak Nabi diam tak bagi kata putus. Satu-satunya yang menyelamatkan aku, yang membersihkan aku, Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, saya, saya saya ringkas pendek, cuma itulah yang saya nak tekankan akan ada momen dalam hidup kita yang kita diuji. Dan janganlah sekali-kali kita takut untuk mengambil langkah yang mendatangkan keredoan Allah ketika kita diuji. Kita akan berdepan dengan ujian. Kita akan berdepan dengan kesusahan ketika dan kadang, -kadang kala dalam hidup kita. Tapi jangan sekali-kali ambil langkah yang menyebabkan Allah murka kepada kita. Ini cerita pasal dunia. Ha? Di dunia. Allah bersihkan Aisyah di dunia. Allah selamatkan Ka'ab, Murarah dan juga Hilal pun di dunia. Bagaimana kalau ditangguhkan di akhirat? Sesungguhnya di akhirat azab Allah sangat pedih. Dan rahmat Allah sangat luas. Jadi nasihat untuk diri saya. Saya mulakan dengan diri saya. Dan kita sekalian. Janganlah sekali-kali mengambil langkah yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala saya kembali semula kepada saya syami. Jazakumullahu khairan. Ahsan Allah ilaikum saya ucapkan kepada Fadilatul Ustaz, Ustaz Salman Ali atas perkongsian pengalaman hidup yang sangat uh, menarik lah. Kalau orang muda macam saya, saya suka lah dengar cerita-cerita uh, daripada Asatizah kita kan, yang lebih berpengalaman. Yang mana Ustaz Salman cerita pengalaman, suka minat motor dan sebagainya kan. Saya teringat Nabi Muhammad SAW sebut, Ya keburu bunuh Adam wa ya keburu ma'afnan. Hubbul mal wa tulul amal. Dan apabila anak Adam tu makin meningkat dewasa, akan membesar juga dua perkara. Yang pertama sekali ialah hubbul mal cintakan harta wa tulul amal dan panjang angan-angan dan Ustaz Salman dah simpulkan pun apa yang patut kita pilih uh, dalam hidup ni supaya kita jelas lah kan? dan akhirnya uh, kita mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi moderator tak boleh cakap panjang. Seterusnya saya teruskan kepada uh, Profesor Dr. Uh, Rozaimi uh, untuk saya difahamkan ada kuliah kan uh, untuk syarah hadis hadis yang ke-11 Nabi Muhammad SAW sebut da' mayaribuk ila malayaribuk jadi tanpa membuang masa saya serahkan kepada fadilatul doktor terkadar masyukur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد لمكاسيك Ustaz Shahmi kita selaku moderator yang dimuliakan sahabat saya Ustaz Salman Ali yang mana kuliah yang bagi saya memberikan satu pengajaran yang berharga itu pun tak bersedia tu kan alhamdulillah dalam kehidupan kita ini tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian kadang-kadang ada benda yang kita tak nak tapi ia bermanfaat Antaranya ialah kisah Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu yang diceritakan tadi oleh Ustaz Salman. Dan saya juga teringat dalam kehidupan kita ni ada kalanya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita satu benda yang kita tak suka tetapi ia bermanfaat untuk kita. Kan? Kalau kita tengok dalam sirah pun ada benda yang Allah Subhanahu wa taala bagi pada Nabi yang pada kita menyedihkan tetapi ia bermanfaat untuk Nabi dan orang Islam. Antaranya adalah perang Uhud. Lah. Kan, peperangan Uhud ia merupakan satu peperangan yang menyedihkan. Nabi SAW itu sendiri patah gigi. Nabi SAW itu sendiri luka di pipi. Nabi pakai mirfar. Apa itu mirfar? Mirfar itu ialah um, uh, kita panggil apa jaring besi yang menutup kepala sebelum pakai helmet kan uh, nabi pakai mirfar dulu lepas tu baru nabi pakai helmet mirfar tu dia dibuat daripada uh, hilaq al hadid besi-besi uh, yang di besi-besi bulat yang dipintal kemudian dia macam lembut lah. Siapa tengok cerita Rom yang lama dia akan nampak lah cerita-cerita perang salib ke dia akan nampak memang dipakai untuk protect tengkuk daripada di penggal daripada belakang dua biji masuk dalam pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam tenggelam masuk Abu Ubaidah keluarkan berebutlah Abu Ubaidah dengan Abu Bakar berebut nak keluarkan besi itu daripada pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ubaidah kata saya minta dulu jadi saya keluarkan dulu. Cabut satu, gigi dia tercabut. Satu. Lepas tu Abu kata, bagilah saya satu. No, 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 saya minta dulu. Dua-dua saya punya. Dia cabut lagi satu, lagi satu gigi dia tercabut. Ha, itulah Abu Ubaidah punya pengorbanan. Tapi tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian, Ibn Qayyim menghuraikan dalam Zadul Ma'ad. Siapa yang ada buku terjemahan Zadul Ma'ad boleh baca. Ibn Qayyim menghuraikan panjang lebar berkenaan dengan fawaid wal hikam. Faedah dan hikmah di sebalik daripada peristiwa peperangan Uhud. Antaranya apa? Antaranya ialah Allah Subhanahu wa taala nak memberikan kepada kita kelazatan ibadah dan doa. Kita tak boleh nafi. Bila mana kita senang bila mana kita selesa, doa kita agak kurang khusyuk. Ibadah kita kurang khusyuk berbanding apabila Allah memberikan musibah kepada kita. Sebab itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, Nabi dalam sebuah hadis menyebutkan Nabi kata apa? Hal tunsaruna wa zakuna illa bi du'afaikum. Adakah kamu menyangka kamu akan dibantu? Adakah kamu menyangka kamu akan diberikan kemenangan melainkan dengan orang-orang yang lemah yakni orang-orang yang miskin di kalangan kamu? Para ulama mempunyai dua tafsiran. Tafsiran yang pertama, orang kaya ni kehidupan dia banyak diuruskan oleh orang miskin. Yang ini kita sebut dalam kuliah yang lepas. Kan? Kadang-kadang orang kaya, dia rasa dia kaya. Dia rasa dia berkuasa. Tapi dia tak sedar baju dia dijahit oleh orang miskin. Dia tak sedar ikan dia ditangkap oleh orang miskin. Dia tak sedar nasi yang dia makan ditanam oleh orang miskin. Orang kaya buat apa? Orang kaya mesyuarat je. Betul tak? Ke tak betul? Tentang setuju dengan saya? Orang, orang kaya mesyuarat je. Yang buat kerja orang miskin. Yang pergi tanam padi dekat sawah bukan toke-toke. Yang pergi tanam padi, yang pergi sebar racun adalah orang miskin. Arab Saudi dulu pernah ambil satu polisi. Hantar balik semua sadik-sadik ni. Pakistan, India dapat tak hantar balik. Tak lama lepas tu, Riyadh, bandar raya Arab Saudi penuh dengan sampah. Orang kaya sampah pun tak boleh urus. Panggil balik. Sebelum ni dia orang anggap sadik ni tak ada apa pun. Hina je. Tapi bila balik mereka boleh dia rasa orang miskin menguruskan kehidupan orang kaya. Itu yang pertama lah. Tafsiran yang lebih masyhur ialah dengan doa orang miskin. Maka sebab itu bila nak pergi perang Nabi SAW pesan ni doa orang miskin. Bukan semua, tapi kebanyakan. Sebab apa? Sebab orang miskin ni, dia sempit dia. Pergantungan jiwanya pada Allah Ta'ala tu tinggi. Kita kadang-kadang doa pada Allah dalam keadaan senang ni, Ya Allah ya Tuhan, aku minta macam semalam, sama je. Doa pun dia, short note. Dia bagi nota ringkas. Kan? Aku minta macam semalam. Biasa, macam biasa Tuhan. Satu. Dia macam kedai mamak jadi order aja kan. Tapi bila Allah subhanahu wa ta'ala bagi kat kita ujian yang berat. Masa tu kita rasa nikmat dalam doa. Kalau boleh kita tak nak berhenti. Saya diberikan oleh Allah Azza wa Jal sedikit kelebihan. Yang saya rasa itu kelebihan lah. Saya nak orang orang susah agaklah. Ayah saya kerja kilang, betul malam, niaga pasal malam. Dulu, duduk, tolong ayah pergi meniaga pasal malam, malam-malam kan. -malam. Tapi cita-cita tu besar. Cita-cita tu tinggi. Kan? Daripada kecil nak masuk sekolah agama. Padahal keluarga tak ada pun yang mengaji agama ni. Yang yang fokus tak ada. Ustaz ni tak ada seorang pun. Tiba-tiba je minat. Masuk sekolah agama. Isi borang sendiri nak masuk sekolah asrama agama. Masuk. Alhamdulillah masuk. Lepas SPM, dapat, orang kata apa? Tawaran pergi ke UM. Buat degree syariah. Masa tu family kata, okey lah masuk UM. Ni lampuri dekat sikit. Saya kata, saya tak mau. Dah kalau tak mau pasal PC. Dah mak suruh isi berang EPU, saya isi ya. Tapi saya bagi tahu daripada awal, saya tak nak pergi masuk dalam Universiti Malaysia ni. Cita-cita besar. Nak pergi Mesir masa tu. Tapi mujur tak pergi pun. Mujur tak pergi, Alhamdulillah. Kalau tak ponting jugalah kan. Masa tu, Tun M jadi Perdana Menteri. Dia perkenalkan STAM. Masa tu stamp ni terumbang ambil sebab kami batch kedua ambil stamp. Kalau ambil lah tapi saya tak ambil. Sebab tengok batch pertama tu macam terumbang ambil, semua tak pergi. Tak dapat pergi ke masa? Saya, saya kata tak boleh. Macam mana nak buat ni? Lah kali dapat ruangan pergi ke Jordan. Tengok currency Jordan pada masa tu, satu dinar Jordan RM5.60. Pening kepala ni macam mana? Ayah, ayah bukan gaji besar. Kerja kilang aja kan? Jadi cari cari ruang, cari ruang. Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala dapatkan ruang untuk dapatkan pinjaman boleh ubah kerajaan negeri Perak setahun dua belas ribu. Mohon mohon dapat lima tahun. So enam ribu lah. Pergi. Tiket kapal terbang minta daripada zakat Perak. Pergi. Belajar belajar. Alhamdulillah. Kan? Grad dengan tak payah bayar. Grad dengan tak payah bayar. 60 ribu tu jadi biasiswa, so, Alhamdulillah. Lepas tu balik, kan? Kita memang dalam dalam kepala balik nak sambung master. Sampai-sampai ke KLIA, family sambut. Mak saya kata, Abah kamu dah berhenti kerja. Kita pun tanya, ah, pasal apa dia berhenti kerja? Kamu dah habis belajar, dia okay, berhenti ya. Orang kampung tuan-tuan dia bayang anak balik luar negara, balik mesti ada kerja pegawai punya. Dia tengok drama kan? <laughs> macam tu lah, anak balik luar negara, balik confirm ada kerja Kerja cari dia, bukan dia je kerja. Kita dok bayang nak sama masa tapi kita diam masa tu. Kita tak nak menyusahkan dia. Cari kerja sana, jadi guru sandaran, kerja daripada siang. Doa pada Allah, doa, doa. doa nak dapatkan beasiswa. Alhamdulillah, upsi bagi. Masa tu pun kita rasa macam, betul ke ni? Aku dapat ni? Ya. Yeah. Sama master, sama PhD dengan biasiswa kerajaan. Pergi. Untuk master, pergi untuk PhD. Masa pergi PhD tu tak fikir pun anak seorang masa tu. Tak fikir pun. Anak saya Allah Ta'ala uji, suka demam, demam demam apa, sawan. Bila demam je sawan. Bila demam, buih buih mulut tu. Husna tu. Buat aku pergi. Kawan-kawan kata, kau ni betul ke eh, nak pergi Jordan balik ni? Ni macam nak sembelih kepala saya kata tak apalah. Demi ilmu ni kalau kalau insya-Allah kita akan boleh buat kita kan. Pergi-pergi tu kereta tak ada, motor tak ada, pergi mana-mana pun naik taksi. lah. Ya. Sedangkan kat sini orang duk panggil kita ustaz lah kan. Kalau pergi ceramah pun orang ada tempat VIP khas, tempat parking pun ada tempat untuk ustaz. Pergi sana jadi macam orang biasa. Kena halau dengan Arab, kena marah dengan Arab kan. Satu ujian lah bagi saya. Tiba-tiba anak saya demam. Masa tu nak ambil final exam. Kami PhD ada coursework. Sebab dia macam US punya sistem. Ada coursework. Malam tu, Muaz baru lahir. Muaz tu baru lahir. Fidah, uh, isteri saya dalam pantang. Usna demam. Musim sejuk. Tiga pagi, dia sawan. Bila dia demam je, kami akan ambil turn. Saya akan jaga malam sampai pagi. Fidah akan jaga, si isteri saya akan jaga pagi sampai ke malam lah. Sebab kelas saya PhD ni dia kelas petang. So saya boleh jaga lah. Tengah-tengah malam sambil buat assignment. So, tiba-tiba dia sawan. Hujan masa tu. Suhu negatif 2. Sebelum tu kami dah rendam dia setengah jam. Dia dah mengetar lah. Sejuk. Saya call kawan. Saya kata tolong angkat. Saya tak ada kereta kan? Eh? Nak pergi hospital. Saya kata tolong angkat. Angkat. Dia angkat. Kata Ustaz tolong bawa kami. Sebab dia ada kereta. Ustaz tolong bawa kami nak pergi hospital. Pergi hospital. Doktor rendam lagi setengah jam dalam air sejuk. Menjerit-jerit. Lepas tu masuk wad. Bila masuk wad? Saya bawa buku sebab esok nak exam. Family jauh. Pukul 3 pagi di Jordan. Di Malaysia pukul 8 pagi tergerak hati nak telefon tapi tak jadi sebab kalau telefon menyusahkan dia orang akan susah hati saya pergi kat surau saya doa pada Allah saya menangis ya Allah tak ada tempat aku nak bergantung melainkan hanya pada engkau tuan-tuan doa masa tu doa yang paling nikmat sebab kita hanya bergantung harap pada Allah. Kita nak cakap dalam bahasa Arab, Sawan pun kita tak tahu perkataan apa. Perkataan syar'i ni kita tahu. Perkataan-perkataan medical mana kita nak tahu. Doktor tanya, pasal apa? Kita duk buka kamus ni. Apa sawan dalam bahasa Arab? Kita tak tahu nak macam mana nak kita kata hararah. Kita kata dia dari panas. Aliyah. Hatta uh, tafqad uh, wa'i. Maksud dia tak sedar diri. Maksud dia kata, ini tashanuj. Mungkin kita tahu, oh, rupanya sawan dalam bahasa Arab adalah tashanuj. So, Tuan-tuan, ujian, musibah, kita tak mau. Tapi kalau Tuhan bagi, kita akan melaluinya dalam keadaan yang sangat-sangat bermakna. Dan sampai sekarang saya dok ingat peristiwa itu. Dan saya teringat peristiwa itu. Dan bila masuk dalam wad tu malam tu kita masuk wad, esok pagi baru nampak sebab orang semua tutup tirai malam kan. Esok pagi bila buka tirai, dok nak round wad, kita tengok budak-budak lagi dahsyat Allah Ta'ala uji anak-anak semua. -anak ada yang makan pakai straw. Semalam kita dah nanggap, anak ah, kau sawan sikit je, sawan pun tak sampai lima minit. Itu pun sebab demam. Anak orang lain makan pakai straw. Baru kita rasa, Allah ujian yang Allah Ta'ala bagi pada aku ni, sikit je. Ya. Kan? Baru rasa malu kat Tuhan. Itu pengalaman hidup saya lah. Dan tuan-tuan saya pasti, ada juga pengalaman hidup ujian yang Allah Ta'ala bagi. Yang sebenarnya ujian itu menjadikan kita rasa nikmat dalam ibadah. Bukan kita minta, kita tak minta musibah. Tapi kita minta kelazatan dalam beribadah. Dan yang mana momen tu bila datangnya musibah, momen tu akan menjadikan kita feel, kita akan rasa nikmat yang kita mungkin tak dapat lalu dalam keadaan kita selesa, dalam keadaan kita senang. atau ha, itu sedikitlah berkenaan dengan musibah. Tuan-tuan, hadis yang ke-11 daripada hadis 40 Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Hadis yang ke-11 tu ke? An Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Qala hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da'ma yaribuka ila ma la yaribuka hadis daripada Abu Muhammad Al Hasan bin Ali bin Abi Talib. Siapa Hasan bin Ali bin Abi Talib? Cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya? Kekasih Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesayangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lahir tiga tahun setelah daripada hijrah. Lahir setahun sebelum kelahiran Hussein bin Ali bin Abi Talib. Maksudnya Hasan ni dia abang kepada Hussein. Dan dia tua setahun lah daripada Hussein. Dikatakan, dia ni mati disebabkan oleh kerana diracun. Mati sebab diracun. Kenapa dia diracun? Ada yang kata yang racun dia adalah isteri dia. Ja'dah bintul Asha'af. Ada yang kata Yazid racun dia. Yazid antawa ngaco ni. Tapi ini semua riwayat-riwayat yang tidak sahih. Sebahagian mengatakan ini adalah rekaan-rekaan puak syiah. Uh, ya. Yeah. Tapi masyhurlah dia diracun. Siapa yang racun ni? Wallahu alam siapa pun tak tahu. Dia pun rasa macam dia diracun. Kan? Dia bagi tahu pada Hussein dalam riwayat dia bagi tahu pada Hussein, aku rasa macam aku kena racun. Bila Hussein tanya siapa buat? Manfa'alahu, dia tak bagi tahu. Fa'aba ayyukhbirahu. Dia tak bagi tahu. Ada juga sebahagian pengkaji kata mungkin dia rasa macam dia diracun tapi tak pun sebab zaman dulu mana ada test kan. Mungkin dia rasa macam dia diracun. Tapi Hus, ah, tapi Hasan ni tuan-tuan. Dia merupakan tokoh besar kita lah. Hasan ni. Syiah pun mengangkat dia sebagai khalifah selepas daripada Ali bin Abi Talib. Tapi nama Hasan ni tak berapa glamour di sisi Syiah. Mereka menganggap dia sebagai imam. Syiah ni dia percaya pada 12 imam. Bermula daripada uh, daripada Ali sampai kepada Muhammad bin Al Hasan Al Askari yang mereka percaya hilang dalam gua di Samira dan akan keluar sebagai Mahdi. Itu beza Mahdi kita dengan Mahdi Syiah. Mahdi kita kita tak tunggu kalau dia keluar kita pun akan tengok betul ke diri Mahdi. Sebab ramai orang mengaku diri Mahdi. Kan? Ramai orang mengaku Mahdi. Daripada sepanjang sejarah, ramai mengaku. Sehingga kan Sufyan As-Sawri kata apa? Lau kharaja la takum minhu syai' la takum minhu fi syai' hatta yajtami'a an-nasu Kalau Mahdi ni keluar kata Sufyan As-Sawri, dia kata pada anak murid dia. Dia kata kalau keluar kamu jangan buat apa-apa lagi sehingga manusia berhimpun melantik dia menjadi pemimpin baru kamu tahu dia Mahdi betul eh? kalau setakat dakwa-dakwa je ni dekat Madinah ni sekarang ni ada yang menunggu Mahdi orang Malaysia tarikat nak Syabandi Khalidiyah saya tahu dah masa saya pergi ke Madinah hari itu dah orang bagi tahu dah memang ada satu puak dia bawa jemaah daripada negeri Sembilan pergi ke Madinah sebab nak tunggu Mahdi muncul satu Uh, sorry apa ni pada hari arafah pergilah sana duduk sana lama-lama dah overstay baru rasa diri kena scam tapi sebahagiannya percaya kena scam sebahagian dah balik sebahagian masih tunggu di sana dan ketua dia tu yang mendakwa tu habib dia ada gelaran habib dan berdaftar dengan kerajaan negeri sembilan tapi katanya sekarang ni sedang digantung kan pendaftaran tu digantung semalam keluar akhbar semalam ke kan kemarin tu saya pun heran sebenarnya pendaftaran ni macam mana setakat nama Habib boleh daftar ke banyak persoalan sebenarnya kan tiba-tiba digantung sebenarnya mengaku mahdi ni ramai lepas tu tak jadi kan baru ni mana ada mahdi dekat Arafah tak ada mahdi pun oh dia dia apa dia kata mungkin pada Ashura. Eh lah. so kita tengok oleh lah kan. Ada yang mendakwa, pengikut dia dakwa. Dia kata tunggu hari Ashura. Itulah sebenarnya yang berlaku pada Syiah. Dia memperkenalkan konsep Al-Bada. Tahu Al-Bada? Tak tahu? Bukan badak sumbu dekat zuhur tu. Al-Bada ni maksudnya Al-Zuhur ba'dal khafa. Timbul setelah tak ada. Maksudnya, macam kita, dia kata hari ni ingat nak pergi dengar kuliah lah. Tapi lepas dengar kuliah tu kita tak buat perancangan apa pun. Lepas dengar kuliah apa kata, "Ish, jom kita pergi uh, shopping kejap." Benda tu tak muncul pun sebelum ni, tiba-tiba je muncul. Itu badak. Pada Allah tak boleh benda tu. Kerana badak ni makhluk boleh sebab dia jahil. Allah kan alim. Allah Taala ni Maha mengetahui. Mana ada konsep badak pada Allah? Tapi sebahagian daripada penganut Syiah percaya sebab dia dia dakwa Mahdi akan keluar pada tarikh sekian-sekian. Tak keluar. Oh dia kata sebenarnya Allah telah tukar perancangan. Nah, ini Syiah punya ajaran. Tapi sebenarnya kan Naqsyabandi, Alia, Nazim ramal tentang Mahdi ni banyak kali. Akan keluar pada tahun ni tak keluar, akan keluar pada tahun ni tak keluar. Oh, pada tahun 2000, semua teknologi akan binasa. Semua pengikut-pengikut nak -pengikut percaya ni. Tapi tak ada apa berlaku. Tapi herannya, orang masih anggap dia wali juga. Ha, memang badak sungguh. <laughs> <laughs> kan, Itu yang kadang-kadang kita rasa macam, kami kena ambil tanggungjawab untuk lawan. Ini isu agama. Sebenarnya perlih, tak ada pun. Zawiyah nak syaban di Aliyah ni. Tak ada. Perlis tak ada. Orang tanya, kenapa perlis tak ada fatwa? Perlis, perlis tak ada. Dan pasal apa siapa perlis uh, mufti, rektor kolej universiti ambil benda ni? Cakap pasal benda ni? Tuan-tuan, ini isu agama. Kalau kami tak cakap, siapa yang cakap? Siapa yang akan cakap? Tak ada siapa yang nak cakap. Ada pegawai agama besar datang mari jumpa kami. Kami tanya dia, siapa diluluskan luluskan dekat negeri yang? Tak boleh buat apa. Terpaksa. Dia pun tak setuju. Tapi dia tak boleh buat apa. Terpaksa. Tuan-tuan. Alhamdulillah kita diperleh. Kita boleh bercakap atas dasar ilmu dan tidak ada gangguan. Tidak ada tekanan daripada mana-mana. Jadi kami kena bercakap. Kan? Ada orang kata, ini ke kerja rektor? Tiap-tiap hari main Facebook. Tuan-tuan <laughs> tanya Razif, tuan, tuan tanya Razif, dia call saya daripada pagi sampai ke petang kerana saya tak angkat sebab saya meeting. Tapi itu macam mana boleh main Facebook? Facebook kan ada post yang boleh kita schedule kan? Kan? Semalam tulis, hari, hari ni post. Dan saya ada admin. Yang tidak dibayar. Dia orang dah jawab. Reply-reply itu dia orang jawab. Ha, Sebahagian lah Sebahagian ada juga yang kita reply sendiri Cuma nak tahu Rektor ke mufti ke Ini jawatan dunia Tapi kita tetap muslim Kita kena cakna tentang agama kita Kalau menjadi rektor menjadi mufti Sampai kau tak boleh cakap pasal isu agama Jangan ambil jawatan tu Jawatan tu telah memudaratkan kau Ada orang kata patut jadi rektor Kena fikir macam mana nak tinggikan Pengambilan student Saya kata saya buat tapi itu tidak pernah menghalang saya untuk bercakap tentang isu agama saya. Saya adalah Muslim yang saya bertanggungjawab tentang agama saya. Jawatan datang dan pergi. Lepas tiga tahun mungkin saya balik ke Perak balik. Saya dipinjangkan tiga tahunnya. Lepas ni mungkin saya balik ke Perak. Kalau mufti kata, Rora tak okey. Balik. Kita cari yang lain. Panggil Salman pula jadi director. Contohnya kan. Jawatan datang dan pergi. Tapi kita kekal Muslim. Ya. Jadi golongan Syiah ni dia, dia tak rapuh, dia tak menyebut sangat tentang Hasan. Sebab apa? Sebab Hasan ni pernah dilantik jadi khalifah lepas daripada ayah dia Ali bin Abi Talib. Kemudian dia menyerahkan jawatan tu kepada Muawiyah. Sedangkan konsep Syiah lantikan sebagai khalifah adalah lantikan Tuhan. Mana boleh letak jawatan? Yang dilantik oleh Tuhan siapa? Nabi. Pernah dengar Nabi letak jawatan? Saya ni lama dah jadi Nabi jadi saya letak jawatan. Mana ada? Nabi ni cuti pun tak ada. Kan? Esok saya nak apply cuti tahun lah. Tak ada Nabi. Nabi setiap masa. Mu'alim kan? Nampak benda tak elok, tegur terus. Kalau kita tengok dalam sirah, sepanjang tahun kehidupan Nabi ni ada je event-event besar. Kita gitu rasa macam tak penat ke Nabi ni? Setiap tahun daripada mula dia menerima wahyu sampailah kepada tahun ke-13, uh, sorry tahun ke apa? 12. Uh, sorry tahun ke-11. Uh, tahun ke-11 Rabiul Awal Nabi wafat. Setiap tahun, boleh katakan setiap tahun akan ada event. Akan ada peristiwa, akan ada peperangan, akan ada pertempuran, akan ada akan ada kita panggil apa? rombongan yang datang, delegasi datang daripada luar Madinah untuk bertemu dengan nabi sallallahu alaihi wasallam setiap masa nabi ni tak penat pun tiba-tiba syiah kata khalifah dilantik oleh rasul uh, dilantik oleh Allah Hasan boleh letak jawatan sebab mereka kata khalifah ni anak keturunan ali bin abi talib ni sebab 12 imam tu semua keturunan ali bin abi talib khalifah ni mereka ma'sum tak boleh buat dosa sebab tu kalau tuan-tuan, dulu ada satu channel dipanggil channel Sofa. Masa tu saya tahun satu di Jordan. Masa pergi tahun 2011. Ada satu channel Sofa. Channel ni best. Menarik channel ni. Dia panggil tokoh syiah, dia panggil tokoh sunni. Dialog. Orang boleh tengok dalam TV, terbuka. Tak payah hantar rujukan dulu. Terbuka ada seorang syekh nama dia Adnan Al-Ar'ur orang syiria. Ar'ur dia dialog dengan seorang tokoh syiah daripada Lubnan dia tanya satu soalan dia kata imam-imam syiah ni maksum atau tidak dia kata iya apa dalilnya yang mengatakan imam-imam syiah ni mutahar, dibersihkan daripada dosa dan silap? Yuridullahu bikumul. Eh, ah, sorry. Uh, Yutahhirukum tatahira. Allah subhanahu wa ta'ala. Macam mana ayat tu? Innama yuridullah ayyudhiba ankumur ahlal bait wa yutahhirukum tatahira. Nah, itu ayat dia. Dia baca ayat tu lah. Allah menyucikan ahli bait daripada Allah Taala apa ni bersihkan mereka. Ha so, dia sudah faham keturunan nabi tu, ahlul bait tu ialah anak cucu Ali bin Abi Talib, anak-anak anak cucu Ali bin Abi Talib dan Fatimah maka mereka ini bersih daripada dosa. Tu ditanya, liman tamma tatheeru? Dia kata li al-bait. Untuk keluarga-keluarga nabi terutamanya imam-imam 12 adalah. Lepas tu dia kata Hasan bin Ali menyerahkan khalifah khilafah kepada Muawiyah. Khata am sawab? Itu soalan dia. Muawiyah dengan Hasan hidup sezaman. Muawiyah dakwa dia khalifah, Hasan pun dilantik sebagai khalifah, akhirnya Hasan bagi jawatan tu kat Muawiyah. Betul ke salah? Kalau dia kata salah, belanggalah dengan konsep dia imam-imam ni maksum. Mana boleh apa ni khalifah buat silap? Kalau dia kata betul, maksudnya boleh letak jawatan lah. Ha, tu dia kata, Hada Dia kata, ini keluar daripada tajuk kita ni. So, dia tak nak jawab soalan tu. Ha, sebab tu syiah ni dia jarang sikit lah guna Hassan ni. Dia akan seru Husin Madad ya Husin kan. Dia orang akan, ha, dia orang akan banyak sebut Husin Okey, tak apalah yang tu. Cuma tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, Hassan ni dia kata apa? Dia kata saya hafal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam perkataan. Ini benda yang penting yang kita kena tahu. Yaitu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menggunakan tenaga, usaha, harta mereka semata-mata untuk memelihara khazanah Nabi SAW. Jadi sebab itu orang belajar hadis ni. Tanyalah mana-mana orang belajar hadis. Bila disebutkan hadis palsu, dia akan marah. Bila disebut tentang hadis palsu, dia akan marah. Marah sungguh. Sebab apa? Sebab hadis palsu ni khianat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ni orang dok kata, orang dok marah stand up comedian buat lawak hina agama hina nabi betul tapi berapa ramai di antara kita yang marah bila penceramah kita pakai serban baca hadis pada semua berapa ramai yang marah sedangkan ini juga adalah penghinaan terhadap agama tiba-tiba ada penceramah kata kalau zaman dulu tak dapat uh, tak dapat jawab masalah-masalah apa agama selak tirai tanya nabi baik tak payah bincang selak terus ya Sahabat sampai perang sama sendiri. Disebabkan oleh perbezaan menentukan isu nak ambil tindakan segera ataupun tidak kepada pembunuh Osman. Ali berperang dengan Muawiyah. Ada siapa-siapa dengar Muawiyah selak tirai tanya Nabi. Ada siapa-siapa dengar Ali selak tirai jumpa Nabi? Ada. Tak ada tuan-tuan dan puan-puan tuan -tuan, rahmati Allah sekalian. Hari ini muncul macam-macam. Dan orang-orang yang merepek ni lah yang disebut sebagai ahli sunnah wal jamaah. Kita yang suruh pakai sunnah ni, kita pula kena wahabi. Tu saya kata, dekat Malaysia ni, takrifan ahli sunnah ni beza sikit. Nak jadi ahli sunnah wal jamaah, tuan-tuan kena amal bid'ah hasanah, baru jadi ahli sunnah. Kalau setakat amal sunnah je, tuan-tuan tak jadi ahli sunnah. Ini definisi baru yang tidak dipen, yang tidak pernah dikenali di zaman salaf. Kalau tuan-tuan nak jadi sunnah, tuan-tuan kena hadir ya hanana tuan-tuan kena datang maulid nabi, tuan-tuan kena amal tahlil. Tuan-tuan kena percaya benda-benda karut yang disebarkan oleh ustaz-ustaz yang berserban tutup telinga baru jadi ahli sunnah. Tapi kalau tuan-tuan ikut hadis sahih, amalkan sunnah, tak buat bidah hasanah, tuan-tuan belum jadi ahli sunnah di Malaysia boleh. Ini yang berlaku. Kan? Terus malam kami sembang, kita kata, kami sembang sampai kat sini sampai pukul 3 pagi malam. Kan? Kita sebut, kita kata, zaman ini, zaman di mana kita bertarung. Idea. Kan? Kebanyakan manusia yang berada di otoriti, mungkin tak favor kita, tak bagi ruang kat kita. Tapi sebenarnya, ini adalah satu peluang Allah Ta'ala nak bagi kita yang mana kita mengutip, insya Allah mengutip pahala kalau kita ikhlas. Kan? Tuan-tuan, kalau rasa-rasa senang nak dengar kuliah semalam, kuliah sampai ke 12 malam. Tunggu jemaah sampai ke 12 malam. Jemaah tunggu. Agak-agak kalau tak ada tekanan, tak ada sekatan, kan? Agak-agak nak tunggu ke sampai ke 12 malam? Tak tunggu lah balik ya. Sebab dah senang. Kan? Tapi bila susah, ada tekanan, ada sekatan, maka rasa nak dengar tu kuat sikit lah. Kan? Ha, rasa nak dengar tu kuat sikit. Okay. Hasan kata, aku hafal daripada Nabi SAW. Hafalan para sahabat ni pun, usaha para sahabat ni pun dah syak lah sebenarnya. Sebab tu kita ahli sunnah wal jamaah ni sangat-sangat mengiktiraf sahabat Nabi SAW ni. Bahkan di antara tanda ahli sunnah wal jamaah ialah at-taraddi ala sahabah. Kita doakan supaya Allah meredha. Sebab tu bila sebut nama sahabat radhiyallahu radhiyallahu anhu moga Allah meredai mereka. Dan Syiah tak maulah benda ni. Tapi sebab Hasan dia terima lah. Sebab Hasan ni imam dia. Tapi kalau sahabat-sahabat yang lain mereka tak mau. Kecuali hanya minoriti sahabat saja yang menjadi kawan-kawan baik kepada Ali bin Abi Talib. Dia kata apa? Nabi SAW kata, dia kata, aku hafal daripada Nabi. Satu, satu perkataan yang aku nak sampaikan pada kamu, da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkan perkara yang meragukan kamu kepada benda yang tidak meragukan. Maksud kalau ada benda ragu, tinggalkan. Pergi kepada benda yang tak, tak ragu. First, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran. Zalikal kitab bularai fi Kan? Salam surah Baqarah kan? Alif Lam Mim Zalikal Kitab La Bafi. Itulah kitab yang tidak ada keraguan padanya Tiba-tiba Nabi kata Kalau ada ragu Tinggalkan Pergi kepada yang tak ragu Eh agama ni ada ragu ke tak ada ragu? Canggah tak? Lah. Ha? Zahirnya nampak canggah lah tapi sebenarnya yang tak ragu tu dalil, yang tak ragu tu wahyu, yang ragu tu kamu. Kamu yang ragu. Bukan dalil tu ragu. Dalil tak ragu. Tapi yang ragu tu diri kamu. Diri kamu yang ragu. Maka bila timbul keraguan tinggalkan. Ya, sebahagian para ulama menyebutkan hadis Nabi ni ringkas je. Tapi dia menjadi jawami' kalim dia masuk dalam banyak bab. Dia masuk dalam banyak bab Pertama dia masuk dalam bab warak Apa itu warak? Pernah dengar tak? Itu warak tu Jangan main-main tu Warak Pernah dengar apa kata warak? Kan? Warak apa warak? Tak tahu Oh, kan? Ha? ha tengok, tengok orang pergi masjid Warak ni kau ni Kau ni warak sungguh Kan? Warak ni Kalau tuan-tuan tengok Ibn Taymiyah ada bahas juga benda ni dia kata warak ni tarku ma, yuksha yukhsha darruhu ataupun madarratuhu. Itu lebih kurang. Meninggalkan perkara yang dikat, ditakuti akan membawa mudarat pada agama kita. Dan itu wara' Kita tinggalkan benda tu. Itu wara' Kalau zuhud, kan kadang-kadang ada orang dia bubuh nama anak dia Zahid supaya anak dia zuhud kan tapi tak semestinya orang nama Zahid tu zuhud ha, faham apa-apa sendiri sudah ha. <tongan> tapi biasanya orang orang menamakan anak dia Zahid kan Zuhdi itu semua daripada perkataan zuhud dia beza dengan warak. Zuhud apa dia? Warak tadi kita kata kita tinggalkan benda yang kita takuti membawa mudarat pada agama. Dan itu warak. Apa zuhud? Zuhud dengan warak mana lagi tinggi? Hah? Zuhud lagi tinggi. Zuhud lagi tinggi menur menurut sebahagian ulama. Mereka kata zuhud apa dia? Tarku ma la yanfa' fil akhirah meninggalkan benda yang tak bermanfaat. Mungkin benda tu tak mudarat, tapi dia kata tak manfaat aku tak membuat. Itu zuhud. Jadi zuhud lagi tinggi daripada warak. Warak ni pun susah nak buat sebenarnya. Sebab warak ni merangkumi meninggalkan benda yang haram. Jadi ini warak, warak tinggalkan benda haram ni warak yang wajib. Warak tu wajib. Masuk kita tengok benda tu haram, jangan buat tinggal. Sebab benda ni memutarakan untuk aku. Ada warak yang mustahab. Warak yang digalakkan. Dia tak sampai pada tahap wajib. Apa dia? Kita macam muskil. Eh, benda ni boleh ke tak boleh? Sebab dalam agama ni, ada benda yang haram jelas, ada benda yang halal jelas, ada benda yang meragukan. Dia macam, nak kata haram ke tidak? Eh? Haram yang jelas, memang tak boleh buat. Lah. Halal yang jelas, boleh buat. Tapi kalau benda meragukan kita boleh kata benda ni tak boleh buat. Allah Taala haramkan tak boleh. Kerana haram dan halal ni hak Allah. Dia bukan hak ustaz-ustaz. Sebab tu mana-mana ulama pun bila dia nak mengharamkan sesuatu dia akan bahas dari sudut dalil tu sampai tuntas. Dia mesti bawa dalil. dia tak leh kata haram ni. Pasal apa haram? Sebab saya tak suka. Haramlah. Tak boleh. Sebab haram ni hak Allah. Dia dia orang kata apa? Khususiah. Dalam agama yang kita tak boleh nak kata melainkan mesti bawa dalil. Walaupun benda tu benda baru yang tak disebut dalam dalil secara jelas dan tubuk buat an-nas saja jelas. Contohnya macam rokok ke apa kan para ulama akan gunakan dalil-dalil yang menjurus kepada pemahaman walaupun tidak disebut secara jelas okey jadi ada benda dalam agama ni yang halal jelas halalnya maka kita tak boleh haramkan sebab halal dan haram itu hak Allah al imam syatibi dalam kitab dia al-i'tisam menyebutkan di antara bid'ah yang dilakukan oleh sebahagian orang-orang zuhad, orang-orang yang kaki zuhud ni, yang mereka dakwa mereka zuhud, mereka mengharamkan perkara yang halal yang Allah Ta'ala benarkan. Ini adalah bid'ah. Mengharamkan benda yang halal. Ada juga yang menghalalkan benda yang haram. Tapi ini bukan ahli zuhud lah. Yang ini ahlul dalal yang ni orang-orang yang zindiq benda yang haram dijadikan halal tapi dua-dua benda ni pada zaman dulu berasing tapi pada zaman sekarang nampak macam berkumpul dia dakwa dia ahli zuhud lalu dia tak bagi buat benda-benda yang Allah Taala halalkan dia kata tak boleh ini tak boleh ini tak boleh sebab apa dia kata benda ni keduniaan Sedangkan benda tu Allah Ta'ala tak larang. Nabi tak larang. Tapi benda yang Nabi suruh, benda yang Allah Ta'ala suruh, dia tak buat pula. Tuan-tuan, ada sebahagian daripada tarikat membenarkan tinggal solat Jumaat kerana pergi suluk. Sedangkan dia bukan musafir. Masuk tempat suluk, boleh tinggal solat Jumaat. Disebut dalam kitab, sebahagian kitab-kitab mereka. Alasannya apa? Sebab dia kata, orang yang sakit tak wajib pergi solat Jumaat. Jadi orang yang sedang bersuluk, tahu suluk? Suluk ni macam betapa duduk dalam tempat. Duduk tak keluar-keluar. Zikir. -keluar. Dia kata orang yang bersuluk ni sakit. Sakit hati. Jadi kena ubat jiwa. Jadi tak tak, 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 tak wajib pergi sembahyang Jumaat. Tuan-tuan lepas ni kalau sakit hati kat anak-anak, pergi. Pergi suluk tak pergi sebenarnya Jumaat. Kalau macam ni tuan-tuan, mampu kita. Duduk kat pejabat. Pasal apa tak pergi sembahyang Jumaat? Aku sakit. Pasal apa sakit hati dengan bos? Kalau macam tu boleh dijadikan sebagai alasan. Hancur agama. Sebab tu kita kena, kita kena lawan lah benda ni. Okey. Maka, halal, Allah Ta'ala izinkan, kita tak boleh kata haram. Tapi kalau kita tak nak, kita kata saya tak mahu lah benda ni. Saya tak suka. Itu tak apa. Sebab Nabi SAW tak makan dhab. Tapi adakah Nabi haramkan dhab? Nabi tak haramkan. Khalid makan. Cuma Nabi tak suka. Tapi kita saya tak suka maka saya haramkan. Tak boleh. Itu hak Allah. Haram pun hak Allah. Tapi benda yang syubahat, kita tak boleh kata benda tu haram. Kita juga tak boleh kata halal jelas sebab benda tak jelas. So dia termasuk dalam samar. Nabi kata eloknya tinggalkan. Dulu kita baca hadis Innal halala bayin wa innal haram bayin wa bainahuma umurun mushtabihat. Benda-benda kan? yang syubahat ni, Nabi tak larang, Nabi tak kata, bukan tak larang, Nabi tak kata, kamu tak boleh buat langsung. Tapi Nabi kata apa? Karra'i yara'a hawlal hima, yushiku ayyar ta'afi. Orang yang terlalu banyak ambil benda yang syubhat, kita tak boleh kata dia ambil benda haram. Sebab benda tu tak clear. Tapi seperti orang yang bawa haiwan keliling tempat-tempat larangan. Tempat tu tempat larangan. Tapi ada rumput dekat tengah-tengah tu. Tapi rumput tengah-tengah tu bukan milik kita, orang punya. Sebab dia tak padang pasir kan? Nak cari rumput susah. Jadi kawasan yang ada rumput tu kawasan orang. Bahaya kalau kita letak, kita kita bawa kambing kat situ. Eh, tidak, Saya kan pastikan mereka tak makan rumput di kawasan larangan ni. Tapi pasti tak. Uh, kita kata, hampir tak nanti. Ada waktu-waktu dia tertidur ke, terlalai ke, terleka ke, kambing dia makan daripada rumput tu hampir Nabi kita. maka sebab itu orang yang ambil benda syubhat ni walaupun tak jelas haram tapi sampai masa akan terkena maka sebab tu Nabi SAW anjurkan supaya kita pergi kepada benda yang tidak meragukan itu satu yang kedua hadis ini menjadi asas kepada satu kaedah yang penting dalam agama apa dia? al-yaqin la yazulu bisyak Ataupun al-yaqin la yuzalu bi syak. Keyakinan tidak akan gugur, tidak akan hilang dengan syak. Begitu juga, sebahagian mengatakan keyakinan tidak dihilangkan dengan syak. Apa maksudnya? Maksudnya syak itu meragukan. Tak payah pakai. Tidak dibina hukum di atas syak. Kita bina hukum di atas dua perkara. Keyakinan 100% dan ghalabatul zan ataupun zannul ghalib sangkaan yang kuat dengan bukti sebab itu dulu masa kita belajar fiqah ulama-ulama kita doa aja apa dia kalau kita dah ambil wudu lepas tu kita syak bila nak solat kita syak eh aku tadi dah kentut ke belum wudu ada lagi tak ha ada sebab yakin tidak akan hilang dengan syak. Tapi tadi kita rasa, aku tadi memang kentut dua tiga das. Tapi aku rasa macam aku dah ambil uduk ke belum? Tak ingat. Uduk ada ke tak? Ha? Tak ada. Kira pergi ambil baru lah. Sebab kentut tu yakin. Ambil uduk tu, syak. So syak tidak akan menghilangkan yakin sebab yakin tu kuat. Tidak akan dihilangkan kekuatan itu dengan sesuatu yang lemah. Nah, sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh seorang sahabat. Yukhayyal syukiya ila nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun yukhayyal annahu wajada shay'an fi salati. Nabi kata apa? La yamsarif hatta yasma'a sawtan aw yajida Dia diadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang seorang lelaki yang dia rasa macam dia terbatal waktu dia salat adakah perlu untuk hal yang salih adakah perlu dia keluar daripada saf Nabi kata apa jangan keluar daripada saf sehingga yasma'a sawtan dia dengar bunyi aw yajida riha ataupun dia ada bau tapi ada orang salah faham. Dia kata, kalau dalam solat, nak bagi solat tak batal, kentut slow. Jangan, jangan bagi ada bau. <laughs> Ini fatwa salah. Sebab tu bila kita nak baca fatwa, kita kena baca soalan. Baca soalan dulu. Jangan baca fatwa terus. Sebab ada orang, ada orang kata. Ada orang tanya saya. Dia kata, saya mendengar satu kuliah. Ustaz kata, kalau kentut dalam solat, tak ada bunyi dan tak ada bau maka solat tak batal. Dia kata hadisnya sekian-sekian. Saya kata ini silap faham. Yang ditanya pada Nabi ni orang yang syak. Bukan orang yang dah yakin kentut. Yang ni dia yakin. Dia rasa macam ini kentut nak keluar ni. Tapi dia dia cover sampai keluar tu selat je tak ada bunyi. Lepas tu dia pun tunggu 2 3 minit tak ada bau. Dan dia kata tak batal. Itu batal. Confirm. Sebab dia dah confirm dia kentut. Confirm dia kentut. Yang ni untuk orang yang tak yakin. Sebab tu Nabi kata jangan keluar sehingga dia dengar bunyi. Sehingga ada bukti yang meyakinkan dia. Dengar bunyi. Kan? Dia hidup dengan kentut dia 30 tahun. Takkan dia tak boleh detect bunyi kentut dia? Ataupun dia dengar dia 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 ada bau dia tak bunyi. Tapi dia bau. Eh, ini bawa laksa ni. Bola nih. Aku makan laksa tadi dan keluar. Maknanya, kaedah ini digunakan dalam bab yang meluas. Dalam setiap bab dalam agama. Tapi hari ini kita pelik. Sebab apa, tuan-tuan dan perempuan? -tuan, Ada sebahagian orang menggunakan kebarangkalian untuk membina satu kepercayaan. Tuan-tuan tahu, syabandi ni, yang aliyah ni, Nazim ni dalam rujukan dia kata wali ni jaga alam. Perjalanan bintang dikawal oleh wali. Perjalanan planet dikawal oleh wali ni Salman tahu. <tuh> Tapi bila kita tanya jawapan dia apa? Mereka yang membela Nazim dia kata tak mustahil kan? Tak mustahil bukan bukti. Tak mustahil bukan bukti. Orang datang, katalah saya hakim. Datang seorang mendakwa raya, dia kata, Tuan Hakim, saya nak mulakan kes, saya nak tuduh. Salman, curi duit saya. Saya sebagai hakim, saya kata, Salman, awak maksum ke? Tak, awak tak bukan Nabi kan? Bukan. Okay, tak mustahil awak mencuri, awak mencuri lah. Tak mustahil ni, bukan bukti. Nak kata wali jaga alam, kena bawa mari bukti lah. tak mustahil bukan satu benda yang kita boleh jadikan sebagai dalil untuk menetapkan sesuatu kenyataan sebab tak mustahil 50 50 tak mustahil berlaku dan tak mustahil tak berlaku bila kita kata wali jaga alam bintang dikawal oleh wali tuhan mustahil tak memang tak mustahil tapi tak tapi mustahil tak benda tu salah juga tak mustahil 50 50 Kena bawa bukti lah. Sebab, sebab tu Nabi SAW kata apa? Da'ma yaribuka ila ma la Benda yang kita tak tahu apa dia. Tak tahu betul ke tidak. Betul ke tak benda ni. Jangan pegang lah. Pergi pada benda yang yakin lah. Allah Ta'ala lah tak alam ni. Tidak ada bukti daripada mana-mana dalil yang mengatakan Allah Ta'ala telah mewakilkan wali-wali yang besar untuk menjaga alam ni. Sebab itu pelik tuan-tuan dakwaan-dakwaan dia pun ni tinggalkanlah. Pergi kepada benda yang yang yakin. Itu yang kedua. Yang ketiga, para ulama meletakkan kaedah. Dengan hadis ini, para ulama letakkan kaedah Al-Khuruju minal khilaf afdal. Keluar daripada khilaf ulama ni afdal. Macam mana? Bila kita orang awam ni, kita tengok mazhab ni cakap macam ni, mazhab ni cakap macam ni. Kita tak boleh buat keputusan. Kita tak boleh buat keputusan. Dan kita keluar daripada khilaf. Itu lebih selamat. Tapi untuk orang yang betul-betul tak, tak dapat buat keputusan lah. Kan? Itu benda yang digagaskan daripada dalil ni. Kan? Contohnya, macam baca bismillah dalam Fatihah. Nak baca ke tak baca? Ha? Ada yang kata baca, ada yang kata tak perlu baca. Dan kita keluar pada hari lah, kita baca sebab dalam musah. Baca je lah. Cuma baca slow ke, baca pelan ke, itu ada perbahasan yang lain. Cuma nak baca ke tak baca, kita keluar daripada khilaf. Kita baca kerana ada dalam mushaf, ah, contohnya. Kan? Jadi, Contoh macam boleh jamak ke tak boleh jamak? Kita tak tak clear. Kita kata saya tak jamak. Itu keluar daripada khilaf. Tapi keluar pada khilaf ni dengan syarat lah. Syaratnya dalil memang tak jelas pada kita. Tapi kalau dalilnya jelas pada kita, kadang-kadang mengambil rukhsah itu afdal. Contoh kasar. Kasar pada tempat yang dalil jelas. Kita kasar lah. Saya, saya nak keluar pada khilaf, Ustaz. Sebab apa? Sebab tamam kan lebih banyak pahala. No. Kasar lah. Kerana kasar itu ditunjukkan oleh Nabi SAW. Jadi, hadis ni tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian, mengajar kita tentang konsep berpegang kepada sesuatu yang pasti, meninggalkan benda yang tak pasti. Kerana benda yang tak pasti ni, kalau kita pegang, ia membahayakan kita. Benda yang tak pasti, kita pegang benda yang bahaya peganglah kepada sesuatu yang pasti. Kita masuk dalam pasar raya, ada dua kaunter. Kaunter ni ada pertandingan free percuma, kaunter ni pun ada pertandingan percuma. Hadiah sama. Cuma kaunter belah kanan kata, kalau abang masuk je pertandingan ni tak payah bayar. Tapi at least dapat sagu hati. Mesti dapat punya. Cuma besar dengan kecil je. Yang ni kata kalau ada nasib dapat, kalau tak, tak, tak apa ni, kalau tak tak ada nasib kita tak dapatlah tapi kena masuk salah satu. Tonton nak masuk yang mana? Dah tentulah masuk yang pasti ni at least dapat sesuatu. Kan? At least dapat sesuatu. Jadi itulah yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Benda yang logik, benda yang kita pasti kita tak perlu tinggalkan dengan sesuatu yang tidak pasti. Benda yang sahih dalam agama Jangan kita tinggalkan dengan benda yang sesuatu yang kita tak pasti. Kalau kita dapat berpegang dengan benda ni, kita jadikan disiplin, insya-Allah kita akan selamat. Kita akan selamat daripada kita percaya benda-benda yang pelik, kita percaya benda-benda yang mengarut, kita percaya benda-benda yang orang kata apa? khurafat yang tidak ada dalil. Dengan alasan tak mustahil. Tak mustahil ia tidak berlaku juga bukan tak mustahil berlaku je tak mustahil juga ia tak berlaku jadi pergi kepada yang pasti tinggalkan yang yang tidak pasti insyaallah agama kita akan selamat maruah kita akan terselamat mudah-mudahan Allah taala rahmati kita semua jadi cukup lah sekadar tu am serah balik pada ustaz Jamil jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum kita ucapkan kepada fadilatul doktor rozaimi hafizahullah atas fawaid dan syarahan hadis yang beliau telah sampaikan jadi alhamdulillah saya kira kita dah tiba pada penghujungnya kan bila Allah Subhanahu taala rezekikan kita untuk mendengar perkongsian daripada asatizah kita moga Allah taala sentiasa pelihara mereka dan Allah taala berikan kepada mereka kesihatan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan dengan kita belajar hadis ni kita akan menjadi orang yang paling smart lah kan macam doktor cerita tadi siapa yang belajar hadis ni kita dapat banyak kaedah bukan setakat aplikasinya bukan pada agama sahaja bahkan kita boleh aplikasi pada benda-benda keduniaan kita kan benda yang tak pasti lagi kita jangan ambil lah dan kita berpindah pada satu benda yang kita pasti dan begitulah orang yang belajar agama, belajar hadis ini adalah orang yang paling smart lah. Dan, <laughs> Dan akhir sekali sebelum saya tutup majlis, saya doakan bagi Allah SWT lah, golongkan kita termasuk dalam golongan yang mana disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muhammad Tirmidhi menerusi Zaid bin Sabit, Nabi SAW kata Naddar Allah Umra'an sami'a minna hadithan fahabirahu hatta yuballiq Moga Allah SWT menyerikan wajah Uh, orang yang mendengar hadis daripada kami kemudian dia menghafal dan dia sehinggalah dia menyampaikan kepada orang yang lain. Moga Allah Taala golongkan kita dalam golongan yang ini dan uh, saya kira tak ada apa-apa dan kita tangguh uh, majlis kita dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik <sandwichescrosstalk> Ashhadu alla ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.